datang dekat dan rapat dengan lori invo ini. Insya-Allah kita akan mula dalam beberapa minit lagi. Sebelum tu tuan-tuan, uh, saya kelihatan uh, Datuk Saifuddin sudah ada, Saudara Zahar Azhar uh, dan juga pimpinan-pimpinan uh, Pakatan Harapan telah pun berada di sekitar dan kita masih menunggu ketibaan YB Rafizi. Tapi sebelum YB Rafizi sampai, kita akan mulakan majlis kita pada pagi ini di pentas invok Jom Bina Semula Negara dengan segala hormatnya Tuan Azhar, Pengarah Komunikasi Parti Amanah Negara Negeri Pulau Pinang. Tuan Zahar, Pengarah Komunikasi Amanah Negeri Pulau Pinang, silakan. Terima kasih kepada tuan Pengurusi majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama kita pada pagi ini ada tu Saifudin Nasution selaku uh, setiausaha keadilan. Berserta juga pengarah ataupun nah, penasihat strategik kepada Ketua Menteri. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan, semua hadirin yang berada di kawasan pasar sama Gagang ni. Baik. Hari ni saya semua faham bahawa kita ni bila setiap hari kalau yang buka TV, tengok telefon dia duk tunggu. Tarikh pilihan raya. Hari ni dah musim musim yang orang dah orang panggil mood pilihan raya. Dan kemudian orang tanya Bila pilihan raya akan berlaku Senang saja jawapan Ramai mana-mana pencerama akan beritahu Kalau siapa-siapa yang nak tahu tarikh pilihan raya Rujuklah kepada Dia berkata tak payah naji Dia kata rosmah Baik Soal pilihan raya bila Atau besok atau lusa atau bila pasti berlaku pilihan raya 14 cuma tarikhnya saja yang masih lagi menjadi teka-teki. Cumanya bila berlaku pilihan raya, kita sebagai rakyat Malaysia ataupun pengundi di kawasan ini kita terpaksa mengundi untuk menunaikan tanggungjawab kita semua. Baik, untuk kita sebagai rakyat Pulau Pinang, cuma di sini saya nak ajak kita berkongsi bahawa kita ada dua perkara yang perlu kita lakukan bila masuk pilihan raya nanti bila kita mengundi yang pertama sekali ialah kita kena kekalkan kerajaan yang ada sedia ada hari ini iaitu kita ambil alih kerajaan pakatan ini kita ambil alih daripada kerajaan barisan nasional yang terdahulu sejak 2008 mungkin anak-anak kita yang lahir pada 2008 2009 hari ini mereka dah masuk darjah 1 dan juga darjah 2 mungkin mereka sudah melihat mereka sudah merasa walaupun mereka masih kanak-kanak apa yang telah kerajaan negeri buat daripada 2008 kalau sejak daripada itu kita di Pulau Pinang kita bagi mana-mana yang lahir kita bagi kita sebut sebagai anak emas yang kita bagi setiap yang baru lahir kita bagi RM200 sebelum 2008 benda-benda ni semua tidak ada pada kita yang berumur yang dah hari ni dah umur 40 atau 50 kita boleh lihat sebelum 2008 dan selepas 2008 Sebelum 2008 banyak benda yang tidak ada dan selepas daripada 2008 banyak benda yang ada. Itu yang tentu kena lihat dulu. Kenapa kerajaan yang ada hari ini iaitu kerajaan negeri, kerajaan pakatan perlu dipertahankan? Perbezaannya adalah pertama sekali kita lihat semasa sebelum 2008 di antaranya tidak ada program yang disebut sebagai program ais sejahtera. Apa itu program Ais Sejahtera? Program Ais Sejahtera ialah apa yang tuan-tuan dapat dalam bentuk-bentuk seperti mana? Warga emas, ibu emas, anak emas, pelajar emas, EIS iaitu Agenda Ekonomi Saksama. Sebelum 2008, benda-benda ini semua tidak ada. Sejak 2008 sampai hari ini, kerajaan negeri telah berbelanja sebanyak 412 juta ringgit untuk program-program yang kita dapat hari ini. Hari ini kita rasa siapa pun tidak ketinggalan. Kalau mereka-mereka yang belum lagi dapat atas program-program emas hari ini, kita boleh daftar melalui JKK tuan-tuan yang berdekatan. Ini yang telah kita lakukan. Kemudian, yang tidak ada sebelum 2008 dan selepas 2008 ialah pembangunan ke atas agama Islam sebelum itu perbelanjaan untuk pembangunan hal-hal yang berkaitan dengan agama Islam kerajaan dahulu cuma berbelanja lebih kurang setahun 3.5 juta sahaja tetapi selepas 2008 kerajaan yang ada hari ini perbelanjaan telah meningkat beratus kali ganda daripada 3.5 juta ke atas itu telah meningkat 57.5 juta tahun ini perbelanjaan yang meningkat atau perbezaan 2008 dengan selepas 2008. Kemudian yang paling utama kalau kita lihat di Pulau Pinang ini ialah pengurusan air yang terbaik. Pengurusan air yang terbaik di di Pulau Pinang adalah merupakan pengurusan air yang terbaik berbanding negeri-negeri lain di seluruh Malaysia. Ini selalu pergi mana-mana. Pengurusan air yang baik di Pulau Pinang ini bukan setakat air yang kita duduk minum hari-hari. Malah yang kita nak masuk ke mendang-mendang apa ke ke sawah-sawah padi juga merupakan pengurusan air yang baik di negeri Pulau Pinang. Contohnya mudah sekali. Biasanya kalau kita lihat pengeluaran padi. Pengeluaran padi mana-mana pi orang akan melihat bahawa Kedah ini merupakan negeri pengeluar padi yang terbesar yang banyak contohnya. Tetapi tahukah rakyat Pulau Pinang sekalian bahawa hari ini di Pulau Pinang kita sebagai rakyat Pulau Pinang pengeluaran padi yang beras kita makan hari-hari itu Pulau Pinang berada di tangga kedua selepas Selangor. Kedah dah jatuh nombor tiga. Kita kira sebagai pengeluaran metan metrik per hektar. Kalau di Selangor pengeluaran padi dia 6.2 tan 1 hektar. Pulau Pinang, Pulau Pinang 5.5 tan metrik per hektar. Kedah baru 4.8. Sebab apa? Sebab kita mempunyai pengairan, pengurusan air yang begitu baik di negeri pulau menyebabkan kita dapat mengeluarkan padi lebih banyak daripada negeri diran kita. Ini pengurusan yang baik ke atas air. Soal air minum kita tak payah cerita. Semua kita tahu. Di segi harga yang kita bayar adalah yang paling murah berbanding dengan negeri lain. Dan kita lihat di negeri Pulau Pinang setelah sampai hari ini kalau kita ambil 60 tahun ke bawah. Alhamdulillah sebagai rakyat negeri Pulau Pinang Air minum kita tak pernah dicatu walaupun dalam keadaan kemarau panjang. Ini lebihnya Pulau Pinang. Kalau kita lihat di negeri-negeri lain, kalau berlaku kemarau panjang dan sebagainya, air terpaksa dicatu. Tetapi kita di Pulau Pinang tidak pernah berlaku catuan air walaupun dalam musim kemarau sejak 60 tahun. Ini menunjukkan satu pengurusan yang baik. Begitu juga kalau kita lihat. Kalau tuan-tuan ambil negeri California di Amerika contohnya. Sekiranya berlaku kemarau panjang, air dalam simpanan mereka mampu bertahan tujuh tahun. Tetapi kita Pulau Pinang kerana pengurusan air yang begitu baik dan kita mempunyai empangan-empangan yang menyimpan air sekiranya. Sekiranya insyaAllah kalau berlaku kemarau panjang di negeri Pulau Pinang ini, kita dapat bertahan tiga tahun tanpa catuan. Ini merupakan pengurusan air yang begitu baik. Kemudian orang cakap pula, oh itu soal kemarau, tapi hari ini hujan yang turun banyak, Pulau Pinang sudah banjir. Ini banjir sebab itu kita sebut, banjir yang berlaku di Pulau Pinang baru-baru ini, ialah kerana kadar turuhan hujan itu, melepas ataupun lebih banyak tahunannya. Mana itu sebab dia turun terlalu banyak, ini banjir pasti berlaku. Tetapi, sebagai kerajaan yang prihatin, kerajaan yang ingat kepada kebajikan rakyatnya, mereka-mereka masa-masa yang kena banjir kita baru ini kita telah umumkan siapa-siapa masa-masa banjir kita dah bayar, kita akan bayar RM400. Ini adalah Jumlah kesemua yang kita nak bayar itu pun kita tak kira lagi Tapi setiap orang Setiap keluarga Yang menerima kesan daripada banjir ini Kerajaan negeri akan beri RM400 ringgit Inilah beberapa perkara yang saya sentuh pagi ini untuk kita melihat kembali, kita menilai kembali antara dulu dan sekarang. Sebelum 2008 dan selepas daripada 2008. Saya tak perlu cerita banyak lagi. Kita mungkin Datuk Syafuddin akan teruskan cerita lagi apa yang telah kerajaan negeri buat semenjak 2008. Inilah tugas kita yang ada hari ini bila pilihan raya itu akan melangsung, itu kita serah kepada mereka. Tetapi bila saja berlaku pilihan raya, tidak ada jalan lain. Kita sebagai rakyat Pulau Pinang, kerajaan negeri iaitu kerajaan Pakatan Harapan mesti kita kekalkan. Untuk kita dapat lebih manfaat, kita perlu tukar kerajaan persekutuan iaitu kita perlu tukar kerajaan Barisan Nasional di Putrajaya. Insyaallah, apa yang kita lakukan di Pulau Pinang kita boleh lakukan di peringkat nasional ataupun di peringkat Malaysia. Sekian dulu setakat begini. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Zahar selaku pengarah Komunikasi Parti Amanah Negara Pulau Pinang. Tuan-tuan, itu sebuah sedikit yang diceritakan oleh Tuan Zahar tentang kita kepada kita tentang pentadbiran kerajaan negeri Pulau Pinang di bawah pentadbiran Pakatan Harapan. Tuan-tuan, uh, sebelum saya memanggil uh, penceramah seterusnya, saya mohon sekali lagi. Cuaca pun dah redup tuan-tuan. Saya minta yang berada di belakang ataupun yang berada di bawah bumbung sana untuk dekat untuk rapat. Kita berada di depan trak ini. Trak ni baru sampai daripada Ipoh semalam, inbok di Ipoh dan pagi ni di sini. Ah uh, ini hebatnya lori ni tuan-tuan. Dia jelajah merata tempat untuk sampaikan isu-isu ha, ataupun perkara-perkara penting kepada kita. Insya-Allah uh, saya teruskan pentas ini kepada tuan Haji Amir Ghazali, Ketua Cabang Keadilan Pematang Poh. Jusilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi alamin wa bihi nasta'in. Wala hawla wala khuwata illa billah al-alil azim Rabbi israh li sadri Wa asyili amri wa hlu udatal misani Ya khawlu Yang dihormati pengurusi majlis kita pada pagi ini Yang berhormat Datuk Saibuddin Nasution Setiausaha Agung Parti Keadilan Rakyat Pimpinan-pimpinan amanah, pimpinan-pimpinan keadilan wanita, Muslimin dan Muslimat yang diraikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Alhamdulillah kita pada pagi ini bersiaran di pasar awam sama gagah dalam dun permatang pasir. Saya mengalu-alukan kehadiran trak. Invok Yang akan memberi penerangan bersama-sama dengan masyarakat di Permatang Pasir pada pagi ini Kita mengambil usaha ini Apabila di diarahkan kepada kita di peringkat keadilan cabang Permatang Pau bersama-sama dengan Brigade Bersama-sama dengan pimpinan-pimpinan kawasan Tanpa kita cakap banyak, kita terus bersama-sama membantu promosi bina semula negara ini Sertu Malaysia telah dibawa terang ini Dan pada hari ini kita bersama-sama dengan tuan-tuan sekalian Di pasar awam sama gagah ini Jadi pada pagi ini juga Saya mengalu-alukan tuan-tuan di seluruh pelusuk merata Tampahu ini Bersama-sama bersarapan pagi bersama saudara Rafizi Ramli yang sebentar lagi akan sampai di sini. Kita juga ada pimpinan Saipudin Nasional yang akan menyatakan beberapa perkara isu-isu utama yang akan kita dengar dan kita fikirkan bersama-sama ke manakah arah tuju Malaysia pada hari ini dan juga apakah akan kita teruskan juga barisan nasional yang akan memimpin Malaysia ini ke arah yang macam mana. Jadi ini adalah inisiatif kita untuk masyarakat di Permatang Pasir ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati. Kita pun ada masalah di Pulau Pinang ini. Masalah apa? Masalah ini tidak dapat ditekel oleh kerajaan pusat. Tapi di kepangkat kerajaan negeri ini kita kuasa kita terhad. Apa yang saya nak sentuh hari ini adalah pekerja-pekerja asing. Pekerja-pekerja asing ini telah menafikan anak-anak tempatan, anak-anak Pulau Pinang. Kita melihat sekiranya pekerja-pekerja asing ini tidak dikawal, maka Pulau Pinang bahkan negara kita ini akan diterajui oleh Bangla, oleh Vietnam, oleh Bangladesh dan semua umat-umat luar negara akan menjadi pemimpin kita pada masa hadapan. Ini adalah kerana apa? Kerana kerajaan Malaysia tidak mengamankan renteng tentang perkara ini tuan-tuan. 6.7 juta pekerja asing yang telah menginap dan menginap berada di negara-negara kita. Dalam 6.7 juta itu, 2.1 sahaja yang didaftarkan dalam e pendaftaran pekerja asing. Jadi ini adalah satu masalah kita, masalah anak-anak kita, masalah anak tuan-tuan, masalah anak-anak pribumi masa hadapan. Ke kita anak-anak kita akan dibawa oleh generasi masa depan sekiranya kita membiarkan pekerja-pekerja asing ini terus mendominasikan ekonomi kita di Pulau Pinang bahkan di seluruh negara tuan-tuan. Maka itu perlulah kerajaan Malaysia ini mempunyai kaedah-kaedah tertentu. Kalau kita melihat, tuan-tuan, kebanjiran pekerja-pekerja asing ini menyumbang zuriat mereka, bekahwinan mereka di bumi di tanah kita ini, apa akan jadi, tuan-tuan? Kedai-kedai di seluruh kawasan pekan didominasikan oleh pekerja-pekerja oleh pekerja-pekerja asing ini. Maka bila pekerja-pekerja asing ini berada di bumi kita, apa akan jadi? Adakah dari segi kita nak tahan depa daripada berkahwin, dari mempunyai anak, dari segi perselisihan, pendidikan, adakah kita nak biarkan? Mungkin kita tidak mampu untuk membiarkan. Dan daripada setahun ke setahun ke setahun penuh dengan pencampuran perkahwinan di antara warga asing dan juga anak tempatan. Maka ketika itu Sekiranya kita membiarkan kerajaan Malaysia ini memerintah lagi, tuan-tuan akan dapat generasi ini depan akan dapat melihat 10 tahun, 15 tahun akan depan akan datang akan menanggung risiko. Sekarang ini pun peluang pekerjaan pada masa sekarang ini pun peluang-peluang perniagaan telah direntap oleh pekerja-pekerja asing ini. Ini tak apalah. Ini dalam kawalan kita kita telah membentangkan satu syarat kepada peniaga-peniaga di majlis MPSB tidak dibenarkan menyewa kepada pekerja-pekerja asing ataupun warga negara Thailand, warga negara Indonesia sekiranya kita dapat, kita rentam, kita rampas ini adalah satu inisiatif Kerajaan Negeri Pulau Pinang sama juga, kita tidak membenarkan ramai mengerjakan, memberi bayar upah kepada pekerja-pekerja asing di kedai-kedai kerajaan. Supaya kita mahu pemilik-pemilik kedai ini mengerjakan anak-anak tempatan supaya mereka mempunyai pekerjaan dan juga boleh menyara keluarga mereka. Ini adalah satu inisiatif kerajaan negeri Pulau Pinang untuk mempertahankan ekonomi Melayu di Pulau Pinang ini khususnya. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, saya ingin sentuh perkara itu saja. Perkara yang membimbangkan saya dan generasi masa depan. Sekiranya perkara ini tidak boleh dibendung Saya Bersama-sama dengan rakyat rakyat sekalian pada pagi ini Harus melihat Perkara ini adalah perkara serius Perkara yang perlu kita hadapi bersama Dengan apa? Dengan tumbangkan kerajaan barisan nasional Pada pilihan raya umum yang ke-14 ini Boleh tak boleh tuan-tuan? Sekiranya mereka masih memerintah negara ini Beginilah cara dan juga aturan pentadbiran mereka membiarkan warga asing berkelana seluruh negara kita sehingga ia merentap ekonomi dan merentap segala eh, hasil masuk di dalam negara kita ini. Jadi oleh demikian bersama-sama dengan kita, bersama-sama dengan harapan, keadilan, bersatu, amanah dan juga DAP bersama-sama memenangi pilihan raya pada kali ini. Reformasi! Reformasi! reformasi. Sekian. Wabilai Taufiq Walidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Haji Amir Ghazali, Ketua Cabang Keadilan Permata Ampau. Semangat tuan-tuan. Ucapan Tuan Haji Amir tadi itu macam kita dalam mood pilihan raya tuan-tuan. Masing-masing orang duk tanya bila nak pilihan raya, bila nak pilihan raya. Ha, tarikh nak pilih raya ni tuan-tuan Semua orang tak tahu Dua orang yang tahu tuan-tuan ha, Saya rasa tuan-tuan tahu lah Siapa yang tahu pilih raya tu Jadi kita sebagai rakyat Tugas kita Sebagai jentera-jentera parti ini, Sebagai sukarelawan parti ini Tugas kita Lepas kita dengar penerangan pada pagi ini, Balik masuk ke kampung masing-masing Sampaikan maklumat Kepada mereka-mereka Yang masih belum dapat maklumat tuan-tuan Jadi tuan-tuan Saya seterusnya Sebelum saya panggil uh, penceramah seterusnya saya nak peringatkan tuan-tuan di belakang sana kita ada kaunter info, ada jual baju dan juga sumbangan untuk info. Kita ada juga buku tulisan Faiz Fadil, uh, kleptokrasi buka rahmat yang berharga RM30. Terusnya tuan-tuan saya mempersilakan uh, tuan Faiz Fadil Timbalan Ketua Pemuda Amanah Nasional. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatul muttaqin. Wala undawara illa 'anaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyfafil amya wal mursalin wa ala alihi wa ajmain. Yang uh, dikasihi saudara pengacara Datuk Saifuddin Nasution barisan kepimpinan Pakatan Harapan yang terdiri daripada Parti Keadilan rakyat, parti amanah negara, DAP dan juga parti pribumi bersatu Malaysia Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudara yang -saudara -saudara sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Alhamdulillah pagi ini dapat kita bersama dengan uh, Trak Invoke Satu gerak kerja untuk mengemudi, mengembeleng tenaga rakyat civil, rakyat yang tidak berparti untuk sama-sama kita gerakkan satu gelombang, satu perjuangan dalam kita membina semula negara ini. Ini tema yang dibawa oleh Invoke Membina semula negara Kenapa kita perlu bina semula negara? rakyat hari ini sedar bahawa negara berada dalam keadaan begitu runcing begitu kronik dari segi politiknya, dari segi ekonominya, dari segi masa depannya, dari segi kedaulatannya sebab itu untuk kita menyelamatkan negara kita, untuk kita mengembalikan kesejahteraan hidup kepada diri kita sendiri, ia adalah tanggungjawab setiap rakyat untuk melakukan gerak kerja ini. Dan gerak kerja ini untuk kita bina sebuah negara kita, untuk kita selamatkan negara kita, tidak lain tidak bukan kita harus bersatu, kita harus gembelang tenaga kita untuk kita jatuhkan AMNO dan bahasa nasional dalam perayaan yang akan datang. Tidak ada pilihan lain. Ini adalah kewajipan setiap rakyat Malaysia. Tadi Abang Amir ada menyebut tentang masalah pekerjaan Di Malaysia bukan saja masalah pekerjaan Masalah perumahan Masalah harga barang Masalah kos sara hidup Kerana kegagalan UMNO Masa Nasional Pimpinan Najib Membela nasib rakyat Kita tahu Hari ini kita dikenakan GST. Harga barang yang begitu tinggi. Harga rumah yang begitu mahal. Masalah pekerjaan. Dan ini benar-benar menyebabkan anak muda begitu tertekan hari ini. Di Malaysia dianggarkan lebih kurang 500 ribu orang tiada pekerjaan. Menteri Pengajian Tinggi Datuk Idris Jusoh sendiri mengakui daripada 289,000 graduan ataupun siswa Zawazah yang telah menamatkan pengajian di universiti 54,103 orang tidak ada pekerjaan dalam tempoh 6 bulan. Mana kata selepas anak kita, selepas sahabat-sahabat saya yang baru lepas universiti dalam tempoh enam bulan mereka tidak ada pekerjaan. Dan ini begitu membimbangkan. Kalau tiada pekerjaan, makna tiada pendapatan. Kalau tiada pendapatan, bagaimana mereka nak memiliki rumah? Sedangkan rumah sahaja harganya telah meningkat naik. Kerajaan cuba kononnya membantu rakyat dengan melancarkan projek perumahan satu Malaysia, prima Rumah mampu milik kononnya Pada awalnya dijual Pada harga RM250,000 Sekarang rumah-rumah mampu milik ini Di bawah prima Dijual pada harga RM400,000 Dengan pendapatan yang tidak menentu Dengan kenaikan gaji yang tidak begitu tinggi Tapi rumah melonjak naik Bagaimana anak-anak muda Generasi muda, anak cucu kita nak memiliki rumah sendiri. Ini satu keadaan yang begitu runcing. Begitu memimbangkan dalam negara. Dan rakyat harus bertanya, kenapa keadaan begini berlaku? Kenapa 10 tahun lepas harga rumah 150 ribu, sekarang harga rumah 400 ribu? Rakyat tidak boleh hanya berpeluk tubuh. Hanya komplain mengeluh keadaan ini. Tapi perlu bertanya, mencari, menyelidik kenapa keadaan ini berlaku. Dan saya nak tegaskan keadaan yang berlaku pada hari ini. Keadaan yang mengancam kehidupan rakyat hari ini. Tidak akan berlaku kalau tidak berlakunya rasuah oleh Najib dan Razak. Najib Razak yang melakukan rasuah, korupsi sehingga menyebabkan kehidupan rakyat merana. Tuan-tuan, dalam negara hari ini, hutang negara telah meningkat 900 ribu juta. Hutang ini kita yang akan tanggung. Sepatutnya dengan hutang yang begitu tinggi ini, kehidupan rakyat lebih terjaga. Sepatutnya dengan hutang yang begitu tinggi ini, kemudahan-kemudahan infrastruktur, universiti, sekolah, hospital, rumah mampu disediakan oleh kerajaan kepada rakyat. Tapi hutang yang begitu banyak ini tak tahu pergi ke mana. Kita tahu mana pergi duit pergi di banyak. Sedangkan kemudahan yang ada pada hari ini tidak mencerminkan hutang negara. Sebab itu, saya katakan tadi, korupsi atau rasuah yang dilakukan oleh Najib ini telah menyebabkan hidup rakyat merana. Dan rasuah yang dilakukan oleh Najib ini bukan calang-calang rasuah. Satu dunia mengejar Najib. Kita dihebahkan oleh tindakan Undang-undang di Amerika Syarikat terhadap Najib, terhadap Rosmah, terhadap anak Rosmah, terhadap kawan baik anak Rosmah Jolo yang asalnya dari Pulau Pinang. Di mana di, mereka Najib ini digelar kleptokrat. Iaitu negara yang diperintah oleh penyamun. Negara yang diperintah oleh penyangak. Negara yang diperintah oleh pencuri, perompak. Ini bukan calang-calang korupsi, bukan calang-calang rasuah tuan-tuan. Ini negara diperintah oleh pencuri. Takkan kita sebagai rakyat nak biarkan pencuri menjaga negara kita. Takkan kita sebagai rakyat nak membiarkan lagi Najib terus merompak wang negara. Ini tidak boleh dibiarkan. Kalau satu dunia mengejar Najib, kita sebagai rakyat harus lebih bertanggungjawab. InsyaAllah PRU akan datang. Kita kerja Najib sehingga dia tumbang dalam PRU yang akan datang. Untuk kita membina semula negara. Ini yang nak dibawa oleh Invok. Tapi rakyat perlu tahu dahulu punca-punca apa yang berlaku. Dan isu-isu rasuah ini bukan sahaja melibatkan YMDB. Banyak lagi institusi-institusi lain yang terlibat. Felda juga terlibat dengan rasuah. Mara juga terlibat dengan rasuah. Lembaga tabung kata tentera juga terlibat dengan penyewengan. Apa lagi? Banyak lagi yang terlibat. Dan ini menunjukkan kegagalan pimpinan yang ada pada hari ini. Sebab itu kita hari ini parti-parti dalam Pakatan Harapan bersatu bertekad untuk menyelamatkan negara ini, menyelamatkan rakyat daripada terus ditipu, berterus terus diperintah oleh pencuri perompak yang zalim ini. Dan Najib Langka dalam keadaan alam begitu tersepit, tertekan. Terpaksa berlutut di kaki Donald Trump. Terpaksa pergi ke Amerika Syarikat untuk dapatkan perlindungan. Kerana Amerika Syarikat hari ini menyiasat Najib. Pergi ke sana. Bawa duit tuan-tuan. Bawa US 20 bilion USD. Hampir 100 Billet bilion ringgit Malaysia bawa ke Amerika Syarikat kononnya nak melabur di sana. Najib pergi jumpa Donald Trump baru ni tahu tak? Ha tahu. Bagus. Mana kata hamba baca sok kabak. Okey bawa pi ke sana. Jumpa Najib sepatutnya kalau kita negara yang kedil kita pergi jumpa negara yang besar, kita minta negara yang besar datang Bantu melabur di sini. Itu yang berlaku dulu. Tapi Najib pergi ke sana. Cakap kepada Trump. I will help you. Dia nak tolong Amerika Syarikat. Nak gunakan duit kita sebanyak 20 bilion USD. 100 bilion. Untuk melabur di Amerika Syarikat. Sedangkan rakyat hari ini hidup susah. Kenapa Najib tak gunakan wang sebanyak itu untuk membantu rakyat Malaysia? Tapi dia gunakan wang sebanyak itu untuk membantu warga Amerika Syarikat. Dan tidakkah kita berasa tak tercilat? Kita tak berasa marah dengan keadaan yang berlaku hari ini? Rakyat tak boleh biarkan. Wang negara digunakan begitu sahaja untuk menyelamatkan Najib Razak. Rakyat tak boleh biarkan dalam PRU yang akan datang, kita masih meletakkan Najib di Putrajaya kerana selepas ini, kalau kita masih berbuat demikian, wang negara akan digunakan untuk kepentingan Najib Razak. Sebab itu rakyat tidak ada pilihan. Masa pun dah habis. Tapi perjuangan belum selesai. Kita ada ramai lagi pemimpin-pemimpin kita yang akan bercakap. Perjuangan kita belum selesai. Kita jadikan hari ini sebagai permulaan kepada perjuangan kita di Pematang Pasir. Kita bekerja keras, pastikan Orang oh, muda kebanyakan yang masih belum berdaftar sebagai pengundi daftar sebagai pengundi daftar sebagai sukarelawan pada Info pastikan hari ini kita mula berkempen berdekatan kawan kita, kawan, -kawan lama kita, jiran-jiran kita, sahabat kita, keluarga kita bahawa perubahan dalam negara hari ini yang hendak kita lakukan dalam pilihan raya akan datang adalah satu kewajipan bukan lagi pilihan. Negara ini perlu diselamatkan kita perlu bina semula negara ini dan kita bersedia di bawah Pakatan Harapan untuk melakukan tindakan-tindakan ini. Sebab itu, Pakatan Harapan telah menjanjikan dalam tempoh 100 hari pemerintahan, kita akan batalkan GST. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan di Pulau Pinang, di Pematang Pau, di Pematang Pasir, ada pilihan. Sama ada nak terus berada di bawah Amno Malaysia National pilihan saya tuan-tuan dan puan-puan yang ada berada hari ini di Pematang Pasir di Pematang Pau akan membuat judgement yang sebaiknya dalam perayaan akan datang sama-sama kita selamatkan negara sama-sama kita tolak amno dan bahasa nasional dalam pelajaran akan datang boleh kata boleh boleh kata boleh, boleh boleh kata boleh, tak boleh? boleh takbir boleh. Terima kasih diucapkan kepada saudara Faiz Fadil, Timbalan Ketua Pemuda Amanah Nasional atau ucapan yang semangat. Tuan-tuan tadi kita tuan, tuan isu agama, isu bangsa. Ha, hari ni duk eh, boh, pesta arak lah, pesta yang nu, LGBT dan sebagainya. Jadi orang kampung ni dah lupa Najib pergi jumpa Trump dan sebagainya. yang tak faham. Jadi sebelum saya saya panggil Datuk Saifuddin ada hotel informasi untuk baca sajak pada kita. Silakan. Hahaha, ha, ha. ini saya Uncle So lagi. Saya datang hantar rangkaian puisi. Saya ada saja yang boleh mencuit hati. Perut lapar. Kini anak-anak kami semua lulus. University berhati-hati. hidup mati pun tak boleh elak. Sudah 58 tahun aku menunggu Kenapa kerajaan mula nak beli aku 500 tak tahan pun satu minggu Syok 5 minit macam dahulu Ini penipu bukannya baharu Tiap-tiap pilihan raya semacam dulu BN barang naik Ibu tak mampu beli susu Jika undi BN dosa selalu Berhati-hati Perdana Menteri Bang berbilion bukan ribu Najib nak beli undi aku Tapi aku tak setuju Pergi Pulau Pinang orang bu Najib tak rasa pun malu Banyak kes jenayah dia melaku Fitnah orang kes indri Kek daging lembu dan susu. Kenapa menteri sudah bisu? 205 sen untuk belah lembu. Duit itu siapa sudah sapu? Cari kata dia tak tahu. Jaw Jawapan ini menteri tidak mau mengaku. Harga barang naik dah lalu tinggi. Suara rakyat gamen tak peduli. Di PKL kejam sesuka hati. Cukai pintu naik tak bincang dengan kami. Bil elektrik swasta sudah naik lagi. TNB untung suku tahun 1.6B. Beras, gula, minyak tol semua naik sekali. Salah guna kuasa BN diam diri. Pakatan rakyat bangke hal ini. Barisan Nasional kata ini sangat iri hati. Apa maksud satu Malaysia kini? Banjir melanda seluruh negeri, puluhan ribu rakyat susah hati. Barisan Nasional sibuk sidang di PWTC. Barisan Nasional tak jaga tanah air di Banjiri. Perdana Menteri kata Malaysia mungkin jadi bankrapsi jika tidak lancar GST. Barang naik hari-hari, wang mana pergi? MB Selangor naik gaji YB tinggi kritik BN marah di media dan TV tak henti. MB Sarawak yang mula naik gaji YB tinggi. Kenapa Parisan Nasional membisu sehingga kini? Daulat tuanku, tuanku, ribuan ampun tuanku, tuanku. Pati mohon pertolongan Tuanku, Tuanku bebaskanlah pemimpinnya. Pati perlu Tuanku bantu, Tuanku hakim-hakim kini tak ikut undang-undang dan tak tahu malu. Mereka hanya ikut arahan Barisan Nasional nombor satu, Tuanku. Pakar pembohong Syafi Abdullah memutah hujah satu demi satu, Tuanku. Lima hakim jatuh hukum lima tahun penjara. Langsung tak ikut undang-undang dan cara-cara dari buku tuanku Najib penjarakan Datuk Sri Anwar Najib sengaja buat bisu dan buat tak tahu tuanku Kenapa polis tidak siasat Siapa VIP yang mengarah bunuh Al-Tantu Ya Tuanku kami mohon bebaskanlah pemimpin kami melalui tuanku. Ampun tuanku. MO1 sudah merampak wang berbilion-bilion untuk memberi deda. MO1 sudah siap beli undi di Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Setahun empat kali MO1 mendedah. Brim ialah satu celaka punya deda. Saya ada satu cerita pasal deda. Hakim-hakim kini cakap macam budak-budak sebab sudah makan deda. Depa sakit purut susah nak berak. <laughs> Mahathir nasihat rakyat jangan makan dedah. MO1 jawab, cash is king, apa pula. Tak sokong aku pun tak ada dedah. Sebenarnya... sebenarnya... MO1 ialah anak lagi ya... Raya Hamtun Abdul Razak. Sudah jadi YB, jagalah kawasan dan pengundi. Janganlah gaduh macam tak puas hati. Berapa susah menang Selangor ini negeri. Sudah jadi YB, kini mau jadi menteri. YB, YB, ceminlah diri sendiri. Jika layak pemimpin pasti beri. Maruah pati perlu dijagai. Menyokong senyum pegadohan di padi. Jagalah harmoni dan imej padi. Malulah pada diri sendiri Dulu berjuang simbol reformasi Kini juang nak gaduh hari-hari Rakyat berdoa tiap-tiap hari Putra Jaya Pakatan Rakyat tentu duduki MH370 hilang tak dapat dicari Rakyat sedih jawapan diberi oleh menteri Apa jadi dua tahun manggis dan itu bateri Laut Cina, Laut Melaka, Laut Australia dapat cari Sekarang pula cari di Laut Bangladeshi Cara macam tutup kes Al-Dantuyah yang dulu mati Dua polis Hukuman mati Terlepas sekali Mahkamah PDRM SBRM Bantu Perdana Menteri Kes Anwar mereka bercepat sekali 7 Mac Pukul 7 Hari Jumat Apa jadi Hakim langsung tak ikut undang-undang lagi jatuh hukum lima tahun penjara arahan perdana menteri rakyat di mahkamah geram terus jarah reformasi M mereka menyuruh hakim jangan buat dosa macam ini. Walaupun bala sudah mati, Najib masih tak senang hati. Dibaking ganti pala jadi saksi. Risau Najib tak berhenti. Najib tengok Rosma sakit hati. Puncanya Altan Tuya ditembak mati. Jangan gaduh tak berhenti-henti. Brim diberi berkali-kali. PRU 13 baru diumum ini kali. Takut pakatan diminat pengundi. BN kalah. Zai Hamidi. Zai Hamidi. Zai Hamidi. Najib Rosmah Sumalari. Zai Hamidi pengsan tak sedar diri. Sebab dia sakit darah tinggi. Pakatan Perintah Negara dan Negeri. Rakyat gembira dan senang hati. Dia ada lagi sembang-sembang di kedai-kedai kopi. Kroni Razwa Salah guna kuasa di akhiri Malaysia makmur dunia hormati Terima kasih Ini <tuk> tuan-tuan terima kasih kepada Angkesu Sajak dia panjang tuan-tuan Dah macam ceramah Ha, jadi hak mana rakam tu, hak mana record, balik, sebar dalam WhatsApp. Ha, hantar kat adik-beradik, dekat grup kampung-kampung kita tuan-tuan. Yang mana tak hadir malam ini. Saya difahamkan oleh saudara Fahmi, Wabi Ravizi, daripada tu al ha, Jadi kita nak ambil masa tu tuan-tuan. Ha? Ha, pihak sebelum kita bagi kepada Datuk Saifuddin. Ah, ha, Datuk Okey. Kita silakan Datuk Saifuddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Pengerusi majlis, rakan-rakan pimpinan, hadirin hadirat yang saya muliakan. Alhamdulillah bersyukur Hari ini bertempat di uh, Market uh, sama gagahan ini uh, trak info dapat melabuh dalam rangka jelajah setiap ujung minggu ke seluruh kawasan parlimen tumpuan yang kita target untuk kita kena menang uh, sejak hari Jumaat trak ini berada di Kulim di Felda Gunung Bongsu di pedalaman. Kemudian kemarin Sari berada di Kedah di Dewan Undangan Negeri Bukit Kayu Hitam, di Dewan Undangan Negeri Bakak Bata, Parlimen Alostak. Kemudian bergerak ke Dun Pauh di Perlis. Malam tadi dia berada di Kangak Pagi ini kita berada di Samagaga dalam Dewan Undangan Negeri Pematang Pasir dan Parlimen Pematang Pauh. Petang lagi kita akan ada dialog dengan pesara angkatan tentera di Dewan Undangan Negeri Bertam. Dan malam ini kita akan bergerak pula di Parlimen Nibong Tebai. Esok hari bekerja sampai hari Khamis pula. Jadi Jumaat Sabtu Ahad kita bergerak pula di negeri-negeri lain Dan inilah satu cara baru Invoke yang diilhamkan penubuhannya oleh saudara Rafizi Apabila dia mengumpulkan sekumpulan anak-anak muda Yang sebenarnya mereka ni ada kerjaya yang cukup baik Mereka ni mengaji di universiti-universiti terkemuka dunia di Amerika, di England, di Australia dan dalam negara juga. Bila mereka habis mengaji, mereka dapat kerja. Tapi apabila diajak oleh saudara Rafizi, boleh tak? Untuk setahun atau dua tahun, mereka berhenti kerja saat untuk sepenuh masa menggerakkan program yang invoke buat. Oleh kerana mereka ni ada kepakaran Mengaji pandai, kemahiran pun tinggi Bekerja dua tahun lepas habis Pilihan raya, mereka nak minta kerja balik Mereka ni tak ada masalah Kalau di Malaysia tak mau ambil kerja Mereka boleh kerja di luar Pasal Rafizi sendiri pun Habis mengaji memang kerja di luar negara Cuma bila dia balik Dan Datuk Sianua kata kat dia Hang kerja dengan pertunas gaji puluh-puluh ribu tapi boleh tak? Han berhenti saat untuk duduk dengan keadilan. Alhamdulillah. Dia hari ini jadi naib presiden dan ahli parlimen pandan. Dan ada 13 kes mahkamah yang sedang tunggu dia. Ya. Hujung minggu dia berada dalam program jelajah atas lori ini. Tapi hari bekerja dia keluar masuk mahkamah. Ya. Dan tuan-tuan... Saya juga nak sampaikan sikit lagi perkara baru. Hari Jumaat baru ni kita sedia maklum Datuk Sianua yang berubat di Hospital Kuala Lumpur pasal tekanan darah dia yang tak berapa stabil. Tekanan darah tinggi dia tinggi. Lepas tu bila makan ubat, jatuh mendadak. Kemudian kecederaan bahu dia yang memerlukan fisioterapi, satu rawatan pemulihan. Jadi hari Jumaat lepas, lepas duduk di hospital 2-3 hari, dia dipindahkan balik ke penjara Sungai Buloh. Dekat-dekat nak sampai dah penjara, kereta yang dia naik tu, tiba-tiba mai satu kereta dari depan laju ke Macam nak rempuh kereta dia. Akibatnya, drebar penjara yang bawa Datuk Seri Anwar terpaksa brek mengejut. Dan bila break mengejut, kereta pengiring yang di belakang tu rempuh kereta dia. Nah, dan esok pagi dia akan dibawa ke Hospital Kuala Lumpur balik untuk mendapatkan suntikan penahan sakit. Painkiller injection. Kita doakan supaya Datuk Anwar akan terus bertahan dan diberikan kesihatan yang baik, mudah-mudahan, Insya Allah. Tentulah satu yang sangat menggembirakan beliau kalau dia dapat tahu bahawa walaupun dia terkurung di dalam, tapi semangat rakyat dan penyokong, penyokong dia di Permatang Pauh ini sangat kuat. Itan ditunjukkan dengan sambutan yang baik dalam semua program yang kita buat dalam Parlimen Permatang Pauh. Saya ucapkan terima kasih pada tuan-tuan dan puan-puan khususnya pimpinan keadilan pematang pauh yang diketuai oleh saudara Ame dan kawan-kawan yang lain. Alhamdulillah. Tuan-tuan, perkara seterusnya ialah Pulau Pinang baru saja kena banjir. Banjir yang paling teruk dalam sejarah Pulau Pinang. Dan dah ada orang pun buat repot polis pasal Pulau Pinang banjir. Nah. Jangan kita ambil hati sangatlah, tak apa. Nah. Banjir Pulau Pinang tu dia sehari dua hari gitu aja. Lah ni sedang kita bersyarah ni, panah ni di Perlis ada 1600 orang lagi yang telah dipindahkan. Di Kedah ada lebih kurang 2800 yang dipindahkan. Saya cadangkan hak Pulau Pinang kemarin buat report polis supaya buat report juga di Kedah dengan di Perlis. Macam mana? Setuju? Ah setuju. Insya-Allah. Lepas itu bulan 11, bulan 12 kita yung pergi Kelantan pula. kita buat repot polis sana pula. Ini semua perkara celaru semua. No? Jadi tuan-tuan, perkara banjir ini biar kita ikut laporan pihak berkuasa. Nak tahu pasal banjir tak boleh tanya JKK. Tak boleh. JKK ada soal depan ni. Tak boleh tanya dia. Nak tahu pasal banjir tak boleh tanya dengan imam. Tak boleh dia kena tanya dengan jabatan parit dan saliran. Ada ada engineer dia. Dia kena tanya dengan jabatan kaji cuaca. Lah ni dia panggil jabatan meteorologi. Ada ada engineer dia. Pulau Pinang kita boleh juga tengok rekod pihak berkuasa air Pulau Pinang. Jadi cerita dia yang berlaku minggu lepas itu ada taufan daripada yang yang patutnya melanda Vietnam dan Kemboja. Nama Taufan itu ialah Taufan Dok Suri. Taufan Dok Suri. Boleh sebut tak? Ha? Bukan Pumai Suri, Dok Suri. Ha. Taufan itu kalau ikut bacaan angin, dia hanya patut sampai dan tumpahkan hujan di Kemboja dan di Vietnam saja. Tapi angin yang boleh diramal, yang ramal tu manusia. Jadi Sampai pada hari yang patutnya tumpah hujan setakat Vietnam dengan Kamboja, dia lajak mai sampai Pulau Pinang. Ah, uh, Pulau Pinang, Kedah, Perlis, sebahagian Kelantan. Akibatnya, pada hari banjir teruk tu, 15 hari bulan September, Pulau Pinang ni, negeri yang purata hujan dia, sebulan, uh, se uh, sebulan dia lebih kurang 65 mm saja. 65 mm, bukan sentimeter. Milimeter. 65 mm berapa? Berapa sentimeter? No? 6.5 cm lebih kurang 3 inci ya. 2 inci. Ah ha, 2 inci hujan sebulan. Hari banjir tu 15 hari bulan, hujan yang diterima ialah 270 mm. Empangan ayak hitam tu Patutnya muatan ayak dia cuma 70% eh, daripada empangan Hari itu penuh 100% terpaksa alih keluar Jadi hari itu Jalan Falim, belah ayak hitam, belah balik pulau teruk Belah Matampoh ni pun jenuh juga kan? Dan Alhamdulillah MBPP, MPPP, pihak berkuasa tempatan Petugas sukarela dan macam-macam dia kemudian yang bantulah Mansa-mansa ini Apa yang kita buat selepas itu ha, Ini kena dengar elok-elok. Minggu lepas Dalam mesyuarat EXCO Kerajaan Pulau Pinang Kerajaan Negeri buat keputusan Akan Bantuan one-off Bernilai RM400 Kepada setiap Keluarga yang terlibat dengan Banjir Rumah dia tenggelam Dia kena pindah Premis perniagaan dia tenggelam Atau kenderaan dia tenggelam Kereta Mutu Lori tak kira lah nah. Tenggelam Dan tenggelam itu mesti dalam kawasan rumah dia lah Mereka ni semua layak terima Kita jangka lebih kurang 12 ribu lah penerima Dan kemarin Kita telah buat taklimat kepada semua wakil rakyat dan borang akan diedarkan tak lama tempohnya. Dalam 10 hari saja. Lepas itu kita akan proses pembayarannya serta-merta. Ini semua kita nak selesai dalam masa kurang sebulan. Untuk kita bagi. RM400. Ya Allah, ah, RM400 banding dengan rugi itu. Banjir di peringkat Malaysia pun, kerajaan pusat biasanya buat bayaran RM500 satu keluarga. Pulau Pinang boleh bagi RM400. Kira orang itu lah. Jadi semua penggerak kita pastikan Amir ya, pastikan kampung-kampung yang kemarin tu terlibat dengan banjir daftar semua, kutip nama semua. Sebab kita nak pastikan depa layak dapat bantuan one off kita. Itu cerita banjir. Nah, tu tajuk yang ketiga. Tiga dah tajuk tau. Hari ini boleh bagi 12 tajuk lah bagali. Pasal tunggu Rafizi nak sampai. Ha? Baik. Terak ini membawa tajuk yang sangat jelas. Kawal harga barang, mansuhkan atau hapuskan GST, kurangkan pekerja asing yang Amir Syarah tadi cengih bukan main. Nak tambahkan gaji dan nak lebihkan peluang pekerjaan. Sangat jelas. Tuan-tuan, harga barang hari ini kami tak gaduh ceramah teruk-teruk lah. Pasal rakyat bawah yang rasa. Rakyat boleh boleh bersyarah balik Pasal mereka yang lebih faham Pasal benda ni kena semua orang nah. No. Mari kita tanya dulu Pasal apa yang jadi harga barang naik Dia punca dia Tiga sebab ya Yang pertama Datuk Najib tarik subsidi Bila Datuk Najib tarik subsidi harga barang Harga barang meningkat lah Kalau Datuk Najib tak tarik subsidi harga barang Maka harga barang akan jatuh tapi Datuk Najib yang hari ini jadi Perdana Menteri kerana sokongan orang kampung. Datuk Najib jadi Perdana Menteri bukan kerana sokongan orang Pekan. Pekan dia habis kalah dah. Di Alus Tak dia kalah, di Pulau Pinang dia kalah, Ipoh Timur kalah, Ipoh Barat kalah, Shah Alam dia kalah, Seremban dia kalah, Kelang dia kalah, Rasah dia kalah. Sebut bandar besar habis dah Datuk Najib kalah. Datuk Najib menang Padang Terap, Baling, Pendang, Gua Musang. Yang tu Datuk Najib menang. Datuk Najib menang kerana undi orang kampung. Tangan orang kampung yang pangkah dia. Dan dia boleh jadi Perdana Menteri. Dia balas balik dengan cara tarik subsidi supaya orang kampung menikmati harga barang mahal. Terima kasih orang kampung. Tu dia nak biarah bagi. Nah, Dia bukan orang pekan, orang bandar. Ini cerah habis dah. Faham habis dah. Yang kedua, harga barang naik pasal, Datuk Najib kutip cukai GST. Cukai baru ni dia kutip habis. Yang tua kena, yang muda kena. Mak ayah kena, anak-anak kena, bayi baru lahir pun kena, pempas anak pun kena. Tu dia eh. Buku sekolah anak kena, baju sekolah anak kena, barang-barang kita beli di pasar kena, habis dia kutip cekapnya datuk najib kutip cukai. Sebab yang kedua harga barang naik pasal dia kenakan cukai baru. Sebab yang ketiga ialah bila datuk najib ni terlibat dengan banyak sangat kes yang Faiz tadi cerita pasal 1MDB lah pasal Amerika siasat segala macam, akibatnya keyakinan dunia luar terhadap ekonomi Malaysia jadi rendah. Dan kesannya duit kita tu makin jatuh. Duit kita dengan duit siam hari ni jatuh banyak. Duit kita dengan Singapura lama dah jatuh. Nah, dua kupang lima duit Singapura seringgit kita lah ni. Teruk sangat dah. Tak usah banding dengan duit Amerika dengan duit England lah. Bila duit kita jatuh nilai dia, bermaksud kita terpaksa bayar dengan harga mahal untuk beli barang. Sebagai contoh, ikan, sayur, daging yang kita beli di kedai ini bukan semuanya keluaran dalam negara. Kita terpaksa beli dari Australia, dari New Zealand, dari India. Kita beli ikan daripada Thailand. Kita beli sayur dari Thailand. Kita beli berah dari Vietnam. Tuan-tuan, kita beli berah dari Vietnam. Kita beli beras dari India. Beli beras dari Siam. Jadi jumlah kajian kena bayang. Harga beli barang makanan ini setahun ialah lebih kurang 40 bilion ringgit. 40 ribu juta. Bila nilai duit ringgit kita jatuh, bermaksud kajian kena bayang lebih tinggi untuk import makanan. Itu sipir dia. Jadi pasal apa harga barang jadi mahal? pasal GST, pasal tarik subsidi dan pasal duit kita jatuh. Semua ni gara-gara Datuk Najib. Sebab itulah kita naik atas lori berarak seluruh negara nak terangkan perkara ini kepada rakyat. Dan kita terangkan bahawa jalannya cuma dengan cara subsidi kita kena batal, subsidi ke GST kita kena batal dan subsidi terpilih kita kena bagi balik kepada rakyat. Perkuatkan ekonomi dan pentadbiran negara supaya ringgit kita jadi makin kuat, barulah keyakinan luar sampai dan rakyat boleh kembali hidup dengan lebih senang berbanding keadaan sekarang. Itu tujuan yang kita dok turun nak menyampaikan ceramah hari ini. Tuan-tuan, kita juga sebut cerita pasal Mansur JST. Dia kata, hampa Pulau Pinang boleh buat ke? Eh, boleh? Tuan-tuan, ada dua kerajaan tempatan di Pulau Pinang. Pertama, Majlis Bandaraya Pulau Pinang. Yang kedua, Majlis Perbandaran Seberang Perai. Dua-dua kerajaan tempatan ini berurusan dengan rakyat di bawah, rakyat Pulau Pinang. Dan setiap urusan yang dibuat, kena bayar cukai. Dan contoh itu, dua MBPP dan MPSP ini, mereka dah bayar cukai dah cukai yang patut tuan-tuan bagi kat depa, depa dah tolong bayar dah kepada kajian pusat. Itu yang pertama. Yang kedua ketika Datuk Najib kutip cukai, rakyat Pulau Pinang pula yang ada rumah kos rendah dan rumah kos sedah ada rendah, kajian negeri tak kutip cukai pintu. Bila kajian negeri tak kutip cukai pintu, kajian negeri rugi 55 juta. Cukai pintu penduduk Pulau Pinang ni Ramai mana penduduk Pulau Pinang? 1 juta 700 ribu. 1 juta 700 ribu. Ramai mana orang Islam? Ramai mana? Orang Islam ramai mana? Saya semak data pejabat zakat Pulau Pinang yang bayar zakat fitrah masa hari raya. Ah, nah, pasal zakat fitrah wajib bayar. Kalau tidak, puasa tak elak tak naik ke atas jadi kena bayar zakat fitrah yang bayar zakat fitrah saya semak rekod jabat zakat orang Islam Pulau Pinang 655000 orang jadi saya buat andaian orang Melayu Islam Pulau Pinang ni ada 655000 tapi boleh jadi orang bangla hak kerja sini orang indon hak kerja sini susah di sini dia pun kena bayar zakat fitrah okeylah kita puanglah kot 30-40 ribu. Tapi orang Islam Pulau Pinang ni selamat dalam lingkungan 600 ribu lebih. Nah, ini jumlah kita. Penduduk Pulau Pinang 1.7, lebih kurang. Siapa yang duduk di rumah kos rendah dan rumah kos sederhana rendah? Yang itu tak payah bayar cukai pintu. Kerajaan Pulau Pinang kata tak usah bayar lah. Datuk Najib dah kutip cukai, Kerajaan Pulau Pinang kata cukai pintu pula kami tak ambil. Jadi 55 juta terlepas tak masuk dalam kantong perbendaharaan kerajaan negeri. Ha, nah. Rugi tak kerajaan Pulau Pinang? Tak rugi. Bahkan hasil dia terus meningkat. Pelaburan terus main. Termasuk pelaburan Amerika. Beza tau. Oh. Pulau Pinang kita tarik pelaburan Amerika mai Pulau Pinang. Bawa duit tu mai ke sini. Datuk Najib terbalik, dia bawa duit sini pi bagi kat Amerika. Ah, tu jarang orang buat lah no? Dia kutip-kutip-kutip duit simpanan pekerja. Dia pi jumpa Donald Trump. Dia kata Donald Trump, saya mai ni nak tolong ekonomi Amerika. Apa punya ceroy lah Perdana Menteri lagu ni. No? tolonglah orang kampung kat bawah ni hak motong getah hak buat bendang hak meniaga kecil hak anak masuk universiti tolonglah yang ni ni dia pikutik duit kumpulan wang simpanan pekerja saya pun ada duit dalam tu dulu saya biasa kerja di kementerian undang-undang saya biasa kerja kementerian pertahanan saya biasa kerja tabung untuk kenali jadi tiap-tiap bulan ada potongan hak gaji saya dan potongan majikan masuk kumpul luang simpanan pekerja. Sebahagian kita ni yang kerja kerajaan, ada potongan itu. Tiba-tiba Datuk Najib pergi Amerika baru ni, kita boleh tengok video 6 minit. Video 6 minit tu Datuk Najib sebut dengan terang. Dia habak kat Donald Trump, saya mai sini ada 3 hajat. Donald Trump tanya hajat apa Datuk Najib? Hajat saya ialah mengukuhkan ekonomi Amerika. Ah ha, tu dia ayat dia. Eh 6 minit video tu. Video tu siapa tengok social media boleh boleh tengoklah. RTM tak siap lah. Nak mengukuhkan ekonomi Amerika. Kukuhkan dulu ekonomi Perlis, ekonomi Kedah, tolong kita di Pulau Pinang tolong kita di Pulau Pinang. Macam mana dia boleh tolong? Ni projek untuk tebatan banjir, mengatasi masalah banjir. Pulau Pinang ni, seluruh negeri ada 47 kawasan yang kita kata kawasan hotspot. Kawasan yang hujan sikit je tenggelam, hujan sikit je tenggelam. 47. Jadi, Datuk Najib kata dalam parlimen dia nak bagi 2 bilion kepada Pulau Pinang. Bukan bagi duit seketui dua bilion kat kita, tak. Projek itu diurus oleh Jabatan Persekutuan, Agensi Persekutuan lah. Ataupun Jabatan Guna Sama. Jabatan Parit Saliran. Yang betul-betul sampai setakat ni baru 300 juta. Datuk Najib Umum 2 bilion ringgit. Yang dia pergi bagi ke Amerika tu 60-70 bilion. Hak kita ni 2 bilion dia janji baru sampai 300 untuk atasi masalah banjir, banjir kena kat kita, Datuk Najib ambil duit kita pergi bagi kat Donald Trump. Eh, yang ni saya tabik betul lah Datuk Najib. Untuk rakyat Malaysia dia bagi 500 ke 1000 brim. Ampa jangan hingat. Untuk Trump dia bagi 60 bilion. Untuk rakyat Malaysia dia bagi 500 ke 1000 brim. Itu pun janganlah macam Anwar selalu sebut. Terima kasihlah Datuk Najib. Mwah! Tu dia anu amnya cara. Cium tangan. Ni trik ni pengkah lagi pula. Nah. Ha tu dia. Tuan-tuan, pelaburan Amerika di Pulau Pinang yang besarnya ada dua. Satu nama Broadcom. Broadcom. Nah. Satu nama apa dia? Ah Nak naik ni, okey. Pasal panas, sila. Terima kasih, penganjur. Pasal dia tengok saya berpeluh, dia nak buah bumbung. Ah, ni barulah bina semula negara. Tengok rakyat susah, kita kena jadi payung. Betul? Ah, sebelum itu, rakyat kena buat perubahan. Beralih daripada tempat biasa. Ini saya kena beralih. Sila. Boleh? Berapa minit? 10 ah, minit. Nak bagi, nak kita bagi pada sebab okay. tengok peluh banyak sangat sebab. Nanti kita ada story pada seterusnya. Okey. Ah. Ni bukan saja-saja nak naik ni, depa boleh naik payau awal tadi lagi. Dia nak bagi kita berpeluh dulu, rasa azab dulu. Bila dah berpeluh, azab apa yang kita nak? Kita nak teduhan. Rakyat bila harga barang naik dan semakin susah, apa yang kita nak? Kita nak kerajaan payung. Main dengan Najib ni dia tak payung. Dia pergi payung Amerika, dia tinggal kita. Panas tau ni. Kita nak kena pangkah dia lagi ke? Nak buang dia dah tuan-tuan. Agak-agak lah. Buang lah lah. No. Ha, buang. Baik. Terima kasih. Sikit lagi. Tuan-tuan. Oh, uh, banjir saya dah sebut. Kedudukan uh, kewangan pelabuhan saya dah sebut. Cukai pintu, JST. Hutang ah uh, hutang. Hutang ni Pulau Pinang pun ada hutang, kita mengaku lah nah, kita mengaku. Kita pun ada hutang. Erm uh, Perlis ada hutang, Kedah ada hutang, Pulau Pinang, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, pendek kata semua negeri di Malaysia ada hutang dengan kerajaan pusat. Apa beza dia? Bezanya masa kita jadi kerajaan 2008. Kita tak ambil utang Kita terpaksa bayar utang yang Tan Sri Kosukun buat dulu Dulu Tan Sri Kosukun Kota Menteri Dia berutang Bila dia kalah Barisan Nasional kalah tahun 2008 Tan Sri Kosukun keluar daripada pejabat dia Tingkat 28 Komta Dia bukan keluar saja Dia tinggalkan utang tak banyak Lebih kurang 700 juta saja Tak banyak lah kan? 700 saja Jadi kita tak boleh kata Aishat Kosukun Hutang ni hang buat lah bukan kami ya. Hang bayar. Eh tak boleh. Kita kena bayar. Hari ni, kalau kita ambil negeri Kedah misalkan Kita menang di Kedah lah. Datuk Bashah keluar daripada Wisma Darul Aman. Kita terpaksa ambil alih hutang yang Datuk Bashah buat tak banyak. Lebih kurang 2,400 juta je. Ah, nah. Jadi Pulau Pinang masa kita ambil 700 juta. Tapi pingat emas hutang sebenarnya, rekod pingat emas, negeri yang paling tinggi hutang dengan Malaysia, ialah Pahang. Negeri Datuk Najib. Sana saya tengok rekod dia. Nah. Pasal nak bersyarah ni, dia rakam. SB pun ramai. Bila nak sebut kata negeri Perdana Menteri berhutang ni, kita kena semak rekod. Tuan-tuan, bagi saya masa sikit ah, Jumpa dah Rekod ini saya semak dari Jabatan Akauntan Negara Rekod yang paling terbaru kemas kini Pingat emas Negeri paling banyak berhutang Dimenangi oleh Negeri Pahang 3116 juta ringgit. Tahniah Datuk Najib. Hang sanggup pi bagi duit kat Trump hutang pahang hang patut hang kena tolong. Eh, Datuk Najib nah. Pingat Perak, negeri yang paling tinggi berhutang. Dimenangi oleh negeri Sabah yang diperintah oleh AMNO Barisan Nasional. Hutang 2830 juta. Tahniah orang Sabah. Nah. Sarawak tak mau kalah. Kalau emas boleh kat Pahang, Perak boleh kat Sabah, Gangsa dimenangi oleh Sarawak. Hutang dia 2,600 juta. Bila saya tengok senarai jabatan akaunter ni, hutang yang Kosukun buat dulu, Kajian Pulau Pinang tolong bayar, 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 bayar. Hari ini, tengah saya duduk syarah ni, hutang kerajaan Pulau Pinang ialah 64 juta ringgit sahaja. 64 juta sahaja. Yang ni esok saya nak habat kat Guan Eng, hang tak boleh pakai Guan Eng. Hang tak reti berhutang. Ah, apa punya ceroy. Dia kena tunggu tiru negeri Pahang. Negeri Datuk Najib sendiri. Nah. Uh, Kedah 2460 juta. Kedah. Kelantan 1430 juta. Kelantan. No? Nah. Pulau Pinang 64 juta. Ish, bila saya tengok yang ni. Pulau Pinang ada siapa? Hutan tak ada. Minyak tak ada. Kedah sekurang-kurangnya ada minyak. Minyak gamat langkawi. Pulau Pinang tak ada minyak. Minyak urat ada lah. Kita beli bukan nak dia lah. Sakit urat beli macam tu ada lah. Hutan, hutan tak ada. Sejak kita jadi kerajaan, sebatang balak pun kita tak tebang. Nak tebang apa? Tak ada apa dah. Pulau Pinang bukan negeri kaya balak. Pahang tebang banyak. Kelantan tebang balak banyak. Pulau Pinang sejak 2008 sebatang balak pun kita tak tebang. Bukan saja tak tebang, kita tanam balik. 274 ribu batang pokok ha, Ni saya cek Jabatan Perhutanan Saya dah jadi tabiat Nak main ceramah Dekat kawasan Matang Pauh Kawasan Parlimen Anwar Ibrahim Kawasan Parlimen Dr. Wan Aziza Saya mesti main dengan angka-angka ni Sebab saya bersyarah kat orang Matang Pauh Kalau saya bersyarah kat orang Padang Terap Tak apa ni Saya main buah lebih kurang gitu Bersyarah Matang Pauh tak boleh Sebab belah ni orang cerdik Ah, ha, dah. Baik. Habis dah lah. Saya duk buat kursus pidato bagi tahu anak-anak murid saya, ceramah jangan lebih lima isi. Ni saya dah pederah tujuh dah. Tapi orang tak ingat. Untuk itu, saya kembali serahkan majlis kepada pengurusi. Jangan lupa doa kita untuk kesihatan dan pembebasan Datuk Si Dan jangan lupa doa dan pembebas dan apa nama kerja kuat kita untuk pertahankan parlimen Permatang Pauh dan menang semua dewan undangan negeri di dalamnya kekal kajian Pulau Pinang menang semua parlimen di Pulau Pinang cerah untuk kita ambil alih Putrajaya dan bebaskan dan memberi pengampunan kepada saudara Anwar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Datuk Saifuddin Asutian ceramah kita sajalah bagi dengan panah tadi Nak nak bagi dia lagi semangat Jadi uh, tuan-tuan kita masih lagi menunggu uh, Ketibaan YB Rafizi Yang dalam perjalanan daripada al InsyaAllah akan sampai dalam beberapa minit lagi uh, Sebelum tu saya akan jemput uh, penyanyi uh, Dia akan nyanyikan dua buah lagu Tapi sebelum kita nak jemput penyanyi Saya sekali lagi nak iklankan uh, buku tulisan Faiz Fadil Anak kepada almarhum uh, Bekas Presiden PAS Kleptokrasi Bukan Rahmat yang berharga RM30 dalam buku ni dia cerita soal YNDB, JST dan uh, rasuah dan sebagainya. Tuan-tuan boleh dapatkan di belakang dan juga kita ada kaunter info. Tuan-tuan boleh membuat sumangan kepada info untuk mereka meneruskan jelajah-jelajah mereka di seluruh tempat dan kita ada juga baju info dan baju pakatan harapan. Tuan-tuan boleh dapatkan semua ini di meja di sebelah uh, kanan. Uh, pentas. eh pentas di sebelah kiri pentas. Jadi tuan-tuan, saya mempersilakan uh, penyanyi kita saudara Hafiz untuk uh, mendendangkan dua buah lagu sementara kita menunggu uh, saudara Rafizi. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aa, nama saya Hafiz. Um, bekerja di Inbook. So saya ingin mendendangkan sebuah lagu, satu saja setakat ni. Sebab <laughs> sebab tak berlatih lagi. <laughs> ah kalau sempat dua kita buat dua lah kita taram lah. Okay, lagu pertama adalah lagu Batman eh. Lah. from robbie williams send someone to love me i need to rest enough give me safe from home and pouring rain. give me in the summer lord i feel the cold feel i'm getting old before my time as my soul he is the same i'll do all this place. lord i'm doing all i can to be a better man Go so easy on my conscience Cause it's not my fault I know I've been taught To take the blame There's a shot my angels Will catch my tears Walk me out of here I'm in pain It's my soul the shame How good it is for pain. What I'm doing All I can to be a better man Once you find a your lover you're all around Love is all around love is all around. i know some has fallen on the stony ground. love is all around. says someone to love me. i need to rise in arms. keep me safe from harm. and for in man. Give me a summer. Lord, I feel the cold. Feeling getting old. Before all my time. As my soul is the shame, I will grow to the pain. Lord, I'm doing all I can. I'ma be a better man Okay, terima kasih Terima kasih kepada saudara Hafiz Okey, um, kita lagi masih menunggu uh, YB Rafizi Jadi, saya jemput Saudara Rizal Setiausaha Cabang Keadilan Permata Poh Jadi saya nampak dia ada Sebelum itu tuan-tuan, sekali lagi saya nak uh, mengiklankan Kita ada jualan buku tulisan Faif Adeh Kleptokrasi Bukar Rahmat yang berharga rm RM30 yang boleh dapatkan di sebelah kiri pentas dan juga kaunter info. Uh, tuan tonton boleh membuat sumbangan kepada kaunter info untuk mereka bergerak ke seluruh uh, tanah air dan juga ada jualan baju info dan juga baju pakatan harapan. Tonton boleh dapatkan uh, di sebelah kiri trak ini tonton. Jadi tonton a uh, sikit lagi uh, iklan pada 30 hari bulan ni tonton di markas ataupun pejabat PKR Pematang Pasir ceramah oleh YB Datuk Seri Nizar oleh pimpinan bersatu Cik Guman daripada Lunah dan juga pimpinan-pimpinan lain pada jam 9 malam 30 hari bulan Sabtu minggu depan di markas PKR Pematang Pasir Okey, sementara itu saya serahkan mic ini kepada saudara Fahmi Zainol. Saudara Fahmi Zainol untuk memberi ucapan, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, sepatutnya abang Rizal, uh, abang Rizal Setiausaha Bang Keadilan Pematang Pau yang bertanggungjawab atau mulia untuk berucap di atas pentas ni. Tapi tak apa. Sebelum Abang Rizal uh, datang ke sini, uh, dia tengah minum kot. Uh, sementara tunggu Abang Rizal dan juga sementara tunggu Abang Rizal Ramli, saya uh, bolehlah kongsi sikit cerita dan sebagainya. Saya ambil masa tak panjang. Tempoh lima ataupun sepuluh minit. Saya. Contohnya perempuan, uh, saya uh, pelajar Universiti Melayu, uh, bergraduasi setahun yang lepas. Cuma uh, Hari ini mungkin saya akan ceritakan berkenaan tentang bagaimana keadaan mahasiswa di universiti-universiti tempatan. Khususnya dalam pendidikan, penerimaan biasiswa dan sebagainya. Tuan-tuan dan perempuan, kalau kita tahu ada anak, anak kita yang berada di universiti ini bukanlah seperti dahulu. Kalau sekarang yang mana anak-anak susah khususnya golongan bumi putra. Mereka akan masuk ke universiti dengan ada pinjaman maupun beasiswa yang ditawarkan oleh Kerajaan Pusat iaitu beasiswa Mara. Di situ ada pinjaman dan juga beasiswa. Tapi mulai tahun 2015, beasiswa dan juga pinjaman ini telah disekat ataupun tak dibuka bermula tahun 2015. Kalau tuan-tuan tak percaya, boleh buka handphone sekarang. Taik beasiswa atau My EduLoan Mara 2015 last laman web Mara ini buka pinjaman untuk golongan-golongan mahasiswa. Tahun 2015. Sekarang tahun 2017. Golongan-golongan anak muda yang mana nak mengaji di luar negara, yang mana nak mengaji di peringkat IPTA maupun IPTS. Mereka ni kadang-kadang terlepas peluang. Mereka ni bukanlah daripada golongan-golongan yang kaya. Tapi mereka ini tidak ada peruntungan kewangan. Dalam masa yang sama, kerajaan Malaysia sendiri telah menamatkan pinjaman maupun beasiswa pendidikan oleh Amara tuan. Itu yang pertama. Yang kedua berkenaan tentang beasiswa JPA. Beasiswa persekutuan saya dahulu pemegang beasiswa JP. Uh, pada tahun 2012 2013. Saya masih ingat lagi amount jumlah yang diberikan oleh kerajaan persekutuan pada waktu itu. Anggaran 4000 hingga 5000 satu semester. Tapi apa yang menghairankan saya pada tahun 2012 sampai sekarang tahun 2017 amount yang diberikan uh, ataupun beasiswa yang diberikan jumlah yang diberikan tidak menaik. Maksud saya tak naik. Kalau dulu 4000, sekarang pun 4000. Saya nak tanya kerajaan yang ditakbil oleh Najib Razak. Kenapa perkara itu berlaku? Sedangkan kalau kita tahu daripada tahun 2015, tahun 2012 sampai tahun 2017, harga-harga barang pun naik. Dengan pelaksanaan GST, tuan-tuan perasan kalau BTOIS, kalau dulu kita boleh dapat RM1.2, RM1.3, tapi lah ni tewas sengit dua rupang, tiga rupang tak dapat lah. Paling-paling kurang pun sengit lima rupang. Itu air naik dua puluh sen. Apatah lagi pembelanjaan, makanan harian, baju, seluar, kasut dengan pelaksanaan GST. 2012, 2017 harga sangat berbeza. Tapi amount yang dikeluarkan oleh kerajaan persekutuan hampir sama. Dan kerajaan persekutuan bermula tahun 2016 mendapat pendapatan yang banyak di mana mereka memperoleh ataupun membuat kutipan GST kepada semua rakyat termasuklah orang yang mati termasuklah orang yang tengah belajar dan juga sebagainya itu persoalan yang saya nak timbulkan kepada kerajaan sekarang kenapa amount jumlah beasiswa penerima beasiswa pada tahun 2012 dan juga pada tahun 2017 sama sedangkan zaman semakin hari semakin berubah itu persoalan ataupun a uh, rungutan yang saya fikir uh, menjadi perbualan golongan-golongan uh, mahasiswa di peringkat universiti tuan-tuan. Yang seterusnya tuan-tuan, uh, berkenaan tentang uh, banjir di Pulau Pinang. Uh, saya nak sentuh sikit berkenaan tentang isu tempatan. Tadi rakan saya tadi berkenaan a uh, asosiasi ada maklumkan bahawa uh, kerajaan persekutuan telah memperuntukkan 1.2 juta kepada kerajaan negeri 1.2 bilion kepada kerajaan negeri untuk memastikan masalah banjir dihapuskan tapi kerajaan negeri hanya menerima 300 juta persoalannya mana baki duang tersebut itu yang menjadi kehairanan dan juga persoalan yang sepatutnya orang tempatan fikir dan juga orang tempatan soal kepada kerajaan sekutuan tuan-tuan saya rasa Masa saya sudah tamat, YB Rafizi Ramli sudah sampai dan tanpa melengahkan masa saya menyebut beliau naik ke pentas terus. Dah ramai kat sini yang dekat Pasar Bagi yang dekat tepi-tepi ni pun dah menunggu YB Rafizi Ramli. Tanpa melengahkan masa saya menyebut beliau. Terima kasih. Sebelum saya serah kepada YB, saya mendapat maklumat daripada petugas-petugas invok. Mereka akan mengedarkan, ada seorang petugas info sekalian info akan bawa tabung invok tu bertemu dengan setiap tuan-tuan dan puan-puan yang berada di kawasan sekitar untuk menyumbang kepada kepada tabung invok untuk mereka meneruskan jelajah mereka dan juga aa, mereka membuka kaunter sukarelawan invok tak perlu jadi ahli mana-mana parti daftar sebagai sukarelawan invok untuk aa, bersama invok turun jelajah ke kawasan-kawasan luar bandar sasaran kita kawasan-kawasan luar bandar untuk kita pastikan pilihan raya umum ke-14 nanti insyaAllah Pakatan Harapan akan berjaya. Terusnya, yang terakhir tuan-tuan saya persilakan Yang Berhormat YB Rafizi Ramli, Ahli Parlimen Pandan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suara tak ada dah Um, selamat pagi, cahau Waalaikumsalam. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi shrahli sadri Wa yasir li amri Wa ahlul uqdatan milisani Afkau qawli Saya minta maaf um, Saya lambat Saya bangun Saya tidur pukul 6.30 pagi ya? um, Semalam di Kangar Biasalah di Kangar Ceramah habis pukul 1 pagi saya nak balik ke Alusta tempat menginap. Kena kidnap tengah jalan, kena minum dulu. Minum-minum habis pukul empat sampai empat setengah. Empat setengah tak boleh tidur lah, subuh hampir kurang 5 lebih kurang lima lebih. Enam setengah, saya terbabas saya kalau dah bangun pukul sembilan. Um, ini tempat yang keberapaan ni saya pun dah lupa, saya rasa dah. Uh, hari Jumaat hari itu, 8 dah, ke 8 dah, hari Jumaat itu kami bermula Terang ni dah pergi ke mana pun saya pun tak ingat dah Kita mula sekali di Gunung Bongsu, Felda Gunung Bongsu uh, Satu tempat yang jauh lah di Kulim, Bandar Baru uh. Daripada situ saya pergi ke Bandar Kulim Kemudian uh, kita habis hari Jumaat di Kuala Ketil Semalam kita mula pagi di Bukit Kayu Hitam Kemudian kita pergi ke Alustak, suka menanti Balik semula Bukit Kayu Hitam Petang pergi Arau, malam pergi Kangak Hari ini di Matang Pau Di Matang Pasir ni Petang ni ada, kami ada satu forum dengan veteran tentera, askar-askar pesara tentera. Kemudian malam, kita akan uh, terak berhenti uh, di Nibong Tembal, Sungai Sungai Aceh. Kemudian saya balik lah. Tempat lain kalau saya pergi ini memang cerita banyak lah. Tak? Tapi hari ni kita di tempat yang istimewa, berjumpa dengan orang-orang yang istimewa. Hari ni kita di Matang Paruh, Um, Jadi saya nak tukar sedikit. Lah. Um, saya nak ucap terima kasih juga kepada Tuan Rumah ni kami halang rumah dia uh, dia nak keluar kereta ke apa uh, saya cakap tak lama saya cakap 3 jam je. jadi kalau <silence> jangan keluar rumah sampai pukul 12 lebih saya saya pergi semua tu kawan-kawan semua ni betul budak bukan saya seorang je mamai pagi-pagi dia -pagi. orang pun mamai juga sebab dia orang kena sampai lebih awal daripada saya Satu sejam dua jam lebih awal pasang semua lepas tu lori ni tak boleh laju dia bawa 60-70 je Kereta saya lagi laju Jadi orang pun memang pagi-pagi muka semua masam Semua tak cukup tidur Tapi kami dah ini dah masuk Saya ingat ke minggu ke-14 Tiap-tiap minggu Daripada um, Minggu pertama selepas Hari Raya Aidilfitri tahun ini Tiap-tiap minggu Kami akan bergile-gile Kalau minggu ini di utara Minggu depan Kami berada di pantai timur di Kelantan turun ke Terengganu kemudian ke Pahang. Minggu ketiga selepas ini kami berada di selatan. Minggu keempat kami berada di tengah-tengah tu tengah maksudnya sama ada Negeri Sembilan, Perak ataupun Selangor, Kuala Lumpur. Kemudian saya macam orang kahwin empat, dia ada giliran. giliran pertama, giliran minggu kedua, giliran minggu ketiga. Pusing balik. Minggu kelima daripada minggu ini saya akan kembali ke Pulau Pinang ke Kedah ke Perlis eh? Kalau dia panggil pilihan raya bulan 6 Tahun depan Maksudnya macam inilah saya bergila gile tiap-tiap minggu Dengan terak ini Kita hanya pergi ke kawasan-kawasan Yang kita belum menang Tetapi kita boleh menang sebab dulu kita kalah tipis Ataupun kita kena pertahankan sebab kita menang tipis Kecuali satu tempat Permatang Pau Permatang Pau tak masuk dalam dua-dua tu kalau tanya saya ya. Permatang Pau kita dah menang daripada 19 daripada 1982. 19, 19, 19, 19, 19, 19, 19, dan dan Permatang Pau juga walaupun kita menang, walaupun orang duk cerita macam-macam, Permatang Pau ini insya-Allah selamat. Tak timbul soal Permatang Pau akan bertukar tangan lari daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Eh. Jadi sebab itu sebelum saya sampai kat situ, saya nak Mula dengan ucap terima kasih kepada semua orang Pematang Pau. Sebab saudara-saudari adalah orang-orang yang istimewa. Hari ini kita pergi semua ke tempat-tempat ni tiap-tiap minggu ni pusing ini kerana kita tahu kalau kena cara dia, insya-Allah kita akan menang pilihan raya umum akan datang dan itu akan membebaskan Datuk Seri Anwar Ibrahim pulang ke Pematang Pau insya-Allah. Tapi kalau tidak kerana permatang pauh selama 18 tahun dan saya bercakap ini bukan saja dengan sahabat-sahabat dekat permatang pauh, saya juga bercakap dengan semua yang menonton di luar. Kalau tidak kerana orang permatang pauh selama bukan 18 tahun, dah 19 tahun dah. Nak masuk 20 dah ni dah. Kalau tidak kerana orang permatang pauh selama ini negara kita tempat-tempat lain, tempat macam kangak semalam, arau semalam, mereka tidak ada peluang untuk kita merasa dekat dan hampir untuk kita rampas dan tukar kerajaan di Putrajaya seperti yang ada sekarang. Sebab itu saya nak jawab. Ramai yang cerita macam-macam. Sekarang ni semua jadi penganalisa politik. Ah, oh, pematang pauh ni, tiga penjugu, habislah PKR, mampuslah kamu. Ha. Ada juga dalam parti yang takutnya, habislah ini ada kata, saya ni kira saya ni kira mazhab saya mazhab tiga penjuru lah tak? Ha. Daripada awal lagi pertama lagi. Semua kata saya ni jahat. Nak suruh Anwar Ibrahim duduk lama lagi dalam penjara. Sebab bila saya kata tiga penjuru, seolah-olah saya nak bagi permatang pauh kalah. Orang permatang pauh ni, semua orang cekedik-cekedik. Bukan macam Ahmad Maslan. Lagi cekedik dia Ahmad Maslan je. Saya nak beritahu mudah saja. Ni sahabat-sahabat dekat permatang pauh yang kat luar. Nak. Kenapa saya kata Permatang Pauh ni marilah ribut ke hujan ke macam mana keadilan Datuk Seri Anwar Ibrahim Datuk Seri Dr Wan Azizah insya-Allah akan terus pegang kena begini Dalam sejarah pilihan raya Malaysia pilihan raya mana yang AMNO Barisan Nasional menang paling besar dalam sejarah tak pernah berlaku AMNO Barisan Nasional menang paling besar macam itu tahun bila Tahun bila tahun 2004 daripada 1955 pilihan raya persekutuan yang pertama sampai sekarang belum lagi dah lah. sampai 2013 dah 13 pilihan raya rekod dunia amno barisan nasional ni rekod kemenangan paling besar amno barisan nasional ialah tahun 2004 habis Siapa bersih kerana hanyalah 2004 saya, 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 tak dan tadi Faiz Aku tengok Faiz tengah saya bangun tidur Allah Faiz dah berucap Mampus Tak pernah berlaku dalam tahun Mana-mana pilihan raya Sebesar kemenangan 2004 Kepada UMNO Barisan Nasional Kerana hanya 2004 dari segi perubahan dan sokongan kepada UMNO Barisan Nasional itu Kesemua kaum sokong UMNO Barisan Nasional hanya 2004 Melayu pun semua sokong UMNO Barisan Nasional China pun semua sokong UMNO Barisan Nasional India pun semua sokong UMNO Barisan Nasional Sebab itu Semua kalah teruk PAS kalah teruk DAP kalah teruk Keadilan kalah teruk Tapi dalam keadilan antara kalah teruk Semua kalah tak? Saya nak beritahu apa dia Orang Permatang Pauh dia tak berganjak walaupun adalah yang pergi kepada amno sedikit permatang PAU tetap kekalkan Datuk Seri Dr. Wan Azizah Kira-kira pilihan raya ni tak susah uncle. Ini bukan engineering Buat roket lagi susah lah Kira-kira dia mudah saja Saya nak tanya balik Kalau 2004 Yang mana sokongan berubah Melayu sokong UMNO Ya lah Melayu sokong Pak Lah lah. Pak Lah sepulang sebelah sana. Betul, faham lah. Cina pun sokong UMNO Barisan Nasional. Masa tu belum ada cua toilet dengan video dia lagi pun. India pun sokong UMNO Barisan Nasional. Hindraf tak ada lagi. Saya nak tanya itu tahun 2004 yang macam itu. Permatang pauh tetap kekal. Kak Wan tetap jadi ahli parlimen kat sini. Saya nak tanya sekarang. Orang Melayu sokong Najib dengan Rosmah tak? Orang Permatang Pau ni sokong Najib dengan Rosmah tak? Tak ada Orang Cina? Lagi lah ha? Orang Cina ni dia tengok Najib dengan Rosmah Saya tak payah cerita lah Saya tak tahu apa dia fikir tengok Najib dengan Rosmah Orang India tak sokong Najib dengan Rosmah? Dah kalau 2004 Yang Melayu pun sokong Paklah Cina pun sokong Paklah India pun sokong Paklah orang Permatang Pauh masih undi Kak Wan. Siapa yang gila kata dalam keadaan Melayu pun tak sokong Najib, Cina pun tak sokong Najib, India pun tak sokong Najib. Tiba-tiba ada orang berani kata orang Permatang Pauh akan pilih AMNO untuk mewakili Permatang Pauh. Gila ke apa? Sebab itu saya nak tukar dekat sini tempat lain. Saya pergi berkempen untuk yakinkan kita mesti undi Pakatan Harapan di Pematang Pau saya nak cerita lain. Dan saya memang tahu sebab ramai orang ikuti tiap-tiap minggu, tiap-tiap hari. Saya kesian yang duk tengok kat Facebook tu. Pergilah tengok wayang ke, tengok movie ke apa Saya berceramah empat kali sehari. Empat kali dia duk tengok ceramah. Benda yang sama. Saya nak beritahu macam ini. Di tempat lain, saya cerita pasal keborosan amno um, um, Barisan Nasional. Saya cerita tentang mahal, barang, GST semua tak. Permatang bau, saya nak cerita lain. Saya nak ceritakan hasil pengorbanan saudara-saudari 20 tahun kekal dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Lepas ini tak lama dah, 5-6 bulan kalau bertukar kerajaan Datuk Seri Anwar bebas dia jadi Perdana Menteri orang permatang pauh boleh bercukur kerana semua kebaikan yang berlaku selepas itu yang paling banyak rakyat Malaysia sebenarnya terhutang budi kepada saudara-saudari pengundi-pengundi Permatang Pauh. Sebab kalau 2004 dulu, 2004 dulu kalau dalam gelombang paling besar yang mengangkat UMNO Barisan Nasional orang Permatang Pauh ni goyang sedikit dan dia undi sehingga kawan kalah masa itu kerana kawan satu-satunya ahli parlimen Keadilan masa itu Maka parti ini saya tak tentu boleh kekal dan dibina semula untuk kita berdepan dengan pilihan raya 2008. Kerana dalam kita tenggelam dan susah 2004 itulah. Maka Datuk Seri Anwar keluar kita sama-sama tolong. 2008 siapa sangka Anwar Barisan Nasional hilang 2 per 3. Dan kerana 2008 itulah maka rakyat Malaysia semua Melayu, Cina, India akhirnya sedar bahawa kuat macam mana pun UMNO Barisan Nasional satu hari nanti dia akan kalah juga kerana pakatan pembangkang yang ada daripada 2008 itu tidak akan pupus dan pecah walaupun ada tukar sedikit sebanyak 2004 kalau tak kerana orang pematang pauh 2004 kekal dengan Kak Wan saya tak ada kat sini Serak ni aku tak tahu buat apa dah. Najib Rosmah kita pun tak tahu apa. Jadi sebab itu menang Putrajaya dan hadiah paling besar untuk orang Permatang Pau menang Putrajaya ialah Datuk Seri Anwar Ibrahim bebas pulang dan insya-Allah dengan dia kembali aktif serta merta dalam kerajaan. Tak kira dah di jawatan apa. Ada orang tanya saya nak Haji ah ni ah, sebelum saya duduk lompat, lompat ni orang Permatang Pau dia banyak cerita lah. Ada orang tanya saya, dia kata YB, saya dengan Datuk Saifuddin dengan Izzah, memang betul kami yang mengundingkan soal Tun Mahathir jadi pengusi, Kak Wan jadi presiden, Datuk Seri Anwar jadi ketua umum Pakatan Harapan. Ada orang tanya saya, ini kamu ni kenapa ni? Kan nanti Anwar tak jadi Perdana Menteri ke apa semua ni? Datuk Seri Anwar awal-awal lagi kata, kalau untuk membebaskan rakyat daripada UMNO Barisan Nasional, dia tak perlu jadi Perdana Menteri. Dia awal-awal dia kata, dia menarik diri dia tak berminat tapi kita juga tahu macam Anwar Ibrahim dia keluar dia dapat pengampunan di raja dalam masa seminggu kita mula insyaallah tak lama satu dua minggu lepas tu dia keluar bebas dengan pengampunan di raja dia boleh ambil turut serta dalam politik serta merta sebulan lepas tu dia jadi ahli parlimen di dalam kabinet Anwar Ibrahim, dia ada jawatan, dia tak ada jawatan. Semua orang akan tengok kepada dia pun. Dia jadi Perdana Menteri ke? Lepas dia keluar sebulan. Dia tak jadi Perdana Menteri ke? Lepas itu, rakyat semua tahu bahawa hasil pengembangan beliau, keluarga beliau dan sedara-sedari dekat Matang Pau. Inilah kita sampai ke peringkat tukar kerajaan. Rakyat kita tak bodoh. Dia tahu Anwar macam mana, maka Anwar kalau ada jalan dia. Datuk Seri Anwar pun dah berjuang lama. Kalau setakat 2, 3 bulan, 4, 5 bulan tu dia tak ada masalah. Sebab itu saya kata 6-7 bulan daripada sekarang Aku ingatkan siapa tadi lah Kalau bebas Dato' Seri Anwar pulang Maka banyak benda yang kita boleh buat ya? Sebab itu ni dua tiga benda yang pertama Saya nak beritahu apa dia yang pertama Orang pematang pau InsyaAllah Kalau jadi kerajaan Sedara-sedari akan dapat tengok dengan jelas macam mana kita akan berjaya menaikkan gaji orang ramai. Sini ada orang kerja kilang ni Masih lagi ada yang kerja kilang. Masih lagi yang kerja kerajaan. Masih lagi banyak juga kerja yang kecil-kecilan, berniaga semua Saya semalam dekat Bukit Kayu Hitam. Ada seorang budak muda lagi. Dia tanya saya soalan mudah saja. Dia kata dia tak minat politik lah. Cuma dia datang ni, ni nak tanya. Dia kata saya keluar um, dia, ada diploma kejuruteraan. Jadi bila dia ada diploma kejuruteraan, dia kerja dekat kilang. Tapi dia dibayar seribu seratus dia lah. Seribu seratus tu gaji minima, gaji paling rendah. Dia kata tak. Tapi dia tak puas hati, dia kata ada orang seorang lagi tu adalah panjang nak cerita dia tapi saya nak cerita kat sini. Semua kelayakan macam dia, buat kerja lebih kurang sama macam dia. Eh tapi kenapa orang tu dua ribu dua? Jadi dia seribu seratus. Jadi dia beritahu Ada juga orang macam itu Dan dia pernah ada juga Kawan lain yang macam itu Dia pergi kepada jabatan buruh Dia buat laporan ke jabatan buruh Dia kata kami semua sama Kelayakan buat kerja sama Awak orang tu orang tu orang tu Dapat gaji lebih kami dapat gaji kurang Jadi jabatan buruh ambil Ambil apa nama ni Komplain semua Lepas tu kata nanti macam mana Dua bulan lepas tu dia kena pecat daripada kerja dia Jadi adik tu tanya Ninggit. Ni macam mana gaji ni? Macam mana nak buat pasal gaji kita ni? Saya beritahu kenapa berlaku keadaan begitu Dan itu bukan saja berlaku kat kilang tu Berlaku di mana-mana, ya tak biasa Kenapa sebab dia? Sebab dia makcik Malaysia ni 60 tahun di bawah UMNO Barisan Nasional Mana ada undang-undang yang menetapkan bahawa Setiap seorang pekerja tidak kira apa latar belakang kamu, sama ada kamu Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan, sama ada kamu wanita atau lelaki, sama ada kamu ini orang kelainan upaya ataupun tidak, agama kamu apa pun, kalau kamu buat kerja yang sama, kelulusan sama, maka kamu mesti dibayar gaji yang sama. Kita tidak ada sebarang undang-undang pun yang menetapkan mengenai bahawa rakyat mesti diberi gaji yang adil. Gaji adil ni tak tentu. Bukan saja dari soal orang ni dengan orang ni dengan orang ni sebab kamu semua buat kerjasama, maka kamu tak boleh majikan nak kata aku suka orang ni sebab kamu sekian-sekian, kamu dapat gaji lebih. Hak kamu ni sebab aku tak suka, kamu dapat gaji kurang. Tak boleh. Gaji adil juga lebih tinggi daripada itu bermakna Setiap majikan di negara ini tahu. Saya pun majikan ada 90 orang kaki tangan. Tiap-tiap bulan saya kena bayar gaji lebih kurang RM280,000 sebulan. Gaji adil bermakna bahawa bukan sahaja soal gaji antara kaki tangan tetapi juga soal bagaimana majikan berkongsi untung dengan pekerja. Sebab yang bekerja, yang buat duit, yang tolong datangkan hasil itu bagi untung kepada toke eh bukan toke saja. Lagi besar syarikat itu, lagi banyak sebenarnya pekerja yang membantu. Di negara lain ada undang-undang yang menetapkan bahawa untuk berlaku adil, maka gaji sekian-sekian sekian ini, tengok untung sekian-sekian ini, maka orang patut dapat banyak ni, kamu dapat banyak ni. Kalau kamu langgar, kamu langgar undang-undang. Dekat Malaysia tak ada. Tak ada. Mana ada undang-undang. Jadi sebab itu bila jabatan buruh. Adik tadi beritahu kawan dia pergi lapor kepada jabatan buruh. Jabatan buruh ambil ambil komplain. Agaknya jabatan buruh telefon. Bos kilang dia tanya. Oh ini kenapa kamu bayar gaji lain-lain. ni? Kilang dia pun tanya. Eh siapa dia tu aku nak cek. Siapa dia yang beritahu gaji dia tak sama dengan orang lain tu. Jabatan buruh pun bendul. Pergi bagi nama. Ni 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 hilang pembuang nama lah, macam tu sebabnya apa mana ada undang-undang yang memberi kuasa kepada jabatan buruh untuk mengambil tindakan apabila gaji itu tak sama dan ada orang yang dianak tirikan ataupun didiskriminasi tak ada sebab apa tak ada selama 60 tahun selama 60 tahun ni dah entah Allah Abdul Baris nasional Pimpinan dia tak fikir sangat pasal orang yang kecil-kecil kat bawah ni. Dia tak fikir. Dia tak nampak orang yang kerja gaji 1500 sebulan, sibuk-sibuk yang susah payah nak nak bayar sewa flat. Dia tak nampak yang itu. Dia nampak bangunan tinggi. Dia nampak tokek besar. Kalau sekarang lagi teruk, Rosman nampak cincin besar, pemata besar, mampu. Eh? Lain ni lagi teruk, Pakcik. Ni yang kat atas, atas tanah ni dia tak nampak dah. Dia nampak tu tinggi atas kapas kebang. Nampak kapas kebang je sekarang. Dia tak nampak sedari-sedari macam anda yang berada di matang pauh. Orang-orang biasa yang jejak bumi, yang hidup susah ni. Dia tak nampak. Bila dia tak nampak, sebab itulah dia tak terfikir tentang masalah biasa orang macam kita ni. Dia tak fikir bahawa ramai rakyat Malaysia buat kerja sama, gaji tak sama dia tak fikir bahawa ramai rakyat Malaysia kerja separuh mati syarikat untung negara untung cukai untung tapi 10 tahun dia tak naik gaji harga barang naik cukai naik GST semua ada gaji macam tulah daripada dulu dia tak terfikir pun dia tak terfikir dia tak fikir apa dia dia menteri naik gaji tiap-tiap 2 3 tahun naik je hello naik dia tak fikir apa? Dia ingat semua orang macam dia menteri. Sebab tu bila dia buat GST lah, saya amat Maslan, sebab tu bila dia buat GST, dia cakap benda-benda yang memang bodoh, tak padan dengan akal dia yang cerdik tu ha. Sebab dia ingat semua orang macam dia. Dia ingat semua orang makan semua ni kalau setakat RM50 ni, apa nak sibuk yang RM50. Dia ingat semua orang macam dia Belanja ni tak kisah Banyak orang belanja untuk dia Dia bukan kira pun siapa Dia tak tahu pun siapa beli barang untuk dia semua Dia tahu balik tidur semua hebat Rebar dia Sebab itu 50-60 tahun UMNO Barisan Nasional memerintah Tidak pernah ada satu pun undang-undang Yang menyatakan dan menjamin dan melindungi Orang-orang kecil, orang biasa Pekerja biasa ini supaya setiap pekerja saya lambai orang tengok dia buka yang melindungi bahawa kamu mungkin pekerja kecil pekerja bandaran mungkin kerja kita jaga lampu dekat gerai-gerai saja tapi kamu juga rakyat yang ada hak sama macam Perdana Menteri yang kerja. Kerana Perdana Menteri pun kerja makan gaji dengan rakyat. Yang kerja tolong jaga lampu dekat gerai itu pun pun makan gaji dengan orang juga sama je. Apa beza kita dengan Perdana Menteri? Gaji dia tinggi betul lah. Gaji dia tinggi sebab tanggungjawab dia tinggi. Kalau dia buat salah, dia pun masuk penjara lebih tinggi daripada kita. Kita jaga tolong tutup lampu, maka buat lampu ni. Gaji rendah sebab tanggungjawab kita tak ada dalam sama Salah tutup lampu tak ada dalam letup. Negara kena jual ke apa? Tak apa lah. Tapi hak kita, sebagai rakyat, sebagai pekerja, sama macam hak dia sebagai rakyat dan pekerja makan gaji. Kalau dia berhak untuk dapat gaji yang setimpal dengan jam dia yang dia masukkan, dengan kesusahan dia, dengan pengorbanan dia, eh awak kita pula yang tu buka tutup gerai ni, awak masa kita sejam ni tak sama dengan masa dia sejam. Amno 60 tahun tak fikir benda ni. Sebab itu keadaan sekarang kita dah berada dalam keadaan yang susah Yang mana Masalah nombor satu rakyat Malaysia Ialah gaji Ni tak payah cerita Fahmi duk cerita pasal orang yang Tak ada kerja itu satu hal lah Tak ada kerja semua ni Yang kerja pun Kalau tanya Datuk Seri Najib Dia kata um, Malaysia ini adalah antara negara yang paling hebat dalam dunia Pertumbuhan ekonomi kita no. Suku yang terakhir itu Pertumbuhan ekonomi kita Paling tinggi dekat dunia Orang Malaysia tengok, ya Allah gila ke apa orang tua ni? Dia cerita kat siapa ni pertumbuhan ekonomi dunia paling, Malaysia ni paling hebat dalam dunia ni. Tak ada orang percaya. Menteri dia pun tak percaya. Dia juga akan cakap kalau kita cerita pasal peluang pekerjaan gaji ni, dia kata, dah, dah, dah. Ini semua Rafizi pandai-pandai ini menipu. Sebab Malaysia ini ialah negara yang paling hebat dari segi peluang pekerjaan mengikut ekonomi statistiknya Pengangguran di Malaysia ialah 0% dia kata. Tak ada orang menganggur kat Malaysia ni. Dia kira menganggur tak menganggur kerja tu tak. Dia kira daripada istilah ekonomi akademik semata-mata. Pengangguran ada satu istilah ekonomi yang secara ekonomi eh, yang akademik dia menilai keadaan bagaimana jika seorang itu nak cari kerja, ada kerja ke tidak? Ha tak? baru dikira mengganggu ke tidak. Dia juga menilai kerja itu kalau bekerja lebih daripada beberapa jam seminggu walaupun sama ada dia pekerjaan tetap ke tak pekerja tetap ke ada EPF ke gaji macam mana asalkan boleh bekerja beberapa jam seminggu maka itu dah kira tak mengganggu. Itu ialah satu istilah takrifan pengangguran yang digunakan untuk seluruh dunia secara akademik. Sebab kita nak bandingkan secara sama rata semua. Ada negara yang semiskin-miskin negara. Dia nak makan pun tak boleh. Eh, kita ni bukan Zimbabwe. Rakyat Malaysia sekarang ni bukan cerita aku syukurlah dapat kerja sapu sampah 3 jam. Memang kita terbaik kat Malaysia. Bukan macam tu dah. Kita ni dah lama kerja banyak bantu. Soal dia sekarang ialah rakyat kita kalau dia kerja dia nak gaji yang berpatutan. Kerana dia juga bayar cukai. Cukai itu banyak. Sekarang ini harga barang cukai semua tak setimpal dengan gaji dia. Jadi sebab itu bila kita menang orang pematang tahu akan ingat dan Memang kita tutang budi kerana insya-Allah antara benda yang paling besar yang kita akan buat untuk rakyat Malaysia yang ada kesan banyak kepada sahabat-sahabat di Pematang Pauh ialah kita akan ada undang-undang buruh buat kali pertama dalam sejarah negara kita yang asas dan prinsip dan semangat dan rohnya ialah setiap orang pekerja kamu akan dapat keadilan dari segi gaji masa dan usaha kamu bahawa kamu tidak boleh anak tirikan, diketepikan atas apa-apa sebab. Kamu wanita, maka kamu dapat gaji yang lebih rendah. Betul tau. Kalau orang wanita yang bekerja, saya kesian. Saya accountant. Sekarang ni accountant, 10 orang accountant, seorang lelaki, 9 wanita. Tapi kalau tengok semua bos-bos, CFO semua, kurang lagi wanita. Kerana memang betul wanita, lagi payah naik pangkat, lagi payah nak dapat gaji yang setimpal dengan orang lelaki. Diskriminasi. Ada tak undang-undang yang menjamin? Tak ada. Ketua wanita UMNO, Datuk Seri Syarizat Jalil, dia lagi sibuk duk jaga lembu daripada duk perjuangkan gaji wanita. Mana ada pernah dengar dia bercerita tentang Eh wanita ni kita nak satu undang-undang Supaya gaji wanita dengan lelaki tak boleh diskriminasi Kalau wanita buat kerja sama macam lelaki Sama jam, sama kepakaran Bayar sama lah Saya accountant nak baca, nak beritahu macam Wanita paling kesian kalau kahwin Kalau kerja syarikat besar sebab budaya kita, dia fikir, ya Allah, budak ni kahwin dah. Lepas ni mesti dia mengandung. Ha, lepas ni, empat bulan dia tak ada. Jadi hanya kerana dia mengandung, maka anda pandangan yang kurang selesa. Jadi, bila masuk nanti nak fikir siapa dapat bonus, siapa naik pangkat semua. Dia tengok, ya Allah, tapi dia kerja bulan tahun ini, dia kerja sembilan bulan. Ya. Tiga bulan lagi, dia beranak. Oh, letihlah lah macam tu kalau mak kau tak beranak kau dulu. Negara lain tak ada benda ni tau. Tak timbul benda ni. Tak ada. Tak pernah saya kerja dekat UK Pakcik 4 tahun. Saya dekat Petronas dulu akhir sekali. Saya memang jaga pelaburan cari gali dekat luar negara. Jadi saya ada kaki tangan yang Arab pernah ada lah. Vietnam Pernah ada lah. Mak ada semua. Tak timbul soal sebab kau beranak. Ah, ah, sebab kau kerja 10 bulan je. Mana boleh macam itu. Yang itu kamu cakap dengan Allah lah. Cerita beranak semua ni hukum alam. Semua takkan tak boleh beranak je ya Marah suami dia lah. Tapi dalam Malaysia, oleh kerana tak ada undang-undang macam itu, memanglah wanita memang sampai bila-bila macam itulah. Yang UMNO duk berjuang, wanita UMNO duk bising kepada dia, kita nak 30% board of directors, ahli lembaga pengarah, mesti wanita. Celaka betul dia duk fikir sama dia. Kita bukan nak cerita pasal ahli lembaga pengarah. Ini makcik-makcik yang kutip tol semua ni. Kita nak adik kakak kita, isteri kita, semua kita ada adik kakak, kita ada isteri. Kita nak, kalau isteri kita kerja, kita nak dia dibayar gaji sama macam orang lain lah. Kita pun nak juga gaji dia sikit. Tapi tak ada. Malaysia tak ada. Orang kita ni baik. Dia duduk kata, orang gaji aku tak cukup ni lah. Ni dari GST semua barang ni. Dia tak tanya, awak gaji aku ni tak cukup no? tak cukup. Gaji tak cukup. Sebab tidak ada undang-undang yang menjamin keadilan kepada pekerja supaya tak ada diskriminasi. Wanita, lelaki, Melayu, Cina, India, Islam ke, Kristian ke, Cina, Buddha ke. Tak boleh. Satu lagi yang saya majikan. Saya majikan sekarang tak? Orang tanya saya. Saya sebenarnya ya lah, budak-budak ni muda lah banyak ada Tapi saya tak ada lah bayar dia murah. Saya bayar dia sama setara dengan kerja dia tak? Orang tanya Macam mana tak? Kita yang majikan tak? Kalau yang buat bisnes Kerajaan jadi majikan tak? Kita hidup atas kerja keringat orang Kalau kamu bayar tak cukup Dan kamu kaya dan ambil kekayaan itu Atas susah payah orang lain Dia susah Kamu tak bayar yang seadilnya Itu makan hak orang Samalah curi wang orang. Samalah dengan ambil kontrak. Samalah kalau ada adun yang ambil tanah yang sepatutnya pergi kepada orang miskin ambil kat dia. Sama jugalah adun contohnya yang ada rumah-rumah murah ni yang patut bagi kepada orang miskin. Dia dah bagi ke anak-anak dia. Samalah juga kalau majikan kerajaan dia bayar orang tak padan dengan kerja dan juga nilai yang dibawa masuk kepada kita. Kita kaya dapat untung, dia miskin. Sama lah makan hak. Benda ini kalau nak suruh orang semua ni baca, faham-faham sendiri, tak jadi. Manusia memang pada asasnya ialah dia kalau dia boleh ambil, dia ambil. Sebab itu kita perlu undang-undang. Sebab itu undang-undang yang saya Keliling satu Malaysia ini ialah Bab GST semua, semua orang faham lah. Bab GST tak apa lah. kita masuk, kita Mansuh, itu tak ada masalah Bab nak mana cari duit tu semua, orang dah tahu Yang orang kurang faham ialah Bila Pakatan Harapan menang Datuk Sri Anwar jadi Perdana Menteri Saya berdoa dan saya yakin Yang inilah yang dia duk ulang nanti bahawa Bab bangunan tinggi ni kerajaan tak payah fikirlah. Tokel besar banyak. Kamu suruh pun dia buat, kamu suruh dia henti pun dia buat. Bangunan tinggi dia buat lah sebab orang kaya ni tetap nak beli benda kaya. Yang susahnya, yang kerajaan tanggungjawabnya ni, ni nak jaga yang kecil-kecil yang gaji RM1,500, RM900, yang tukang petik tutup lampu Swiss ni. Siapa nak jaga dia? Itu kerja kerajaan lah. Maka, Anwar Ibrahim, insya Allah kalau dia keluar, saya yakin dia akan pusing dan dia akan tekan supaya Cukup-cukuplah 60 tahun yang orang susah ni kamu dipinggirkan Kita buat satu undang-undang Kita tubuh suruhan jaya Kita pastikan gaji pertama macam saya sebut tadi tak ada diskriminasi Yang kedua yang lagi penting ialah Kita kena berusaha untuk memastikan semua rakyat Malaysia yang bekerja ni Kita kena naikkan gaji dia secara tersusun supaya dalam tempoh lima tahun pertama, penggal pertama Pakatan Harapan Memerintah, rakyat boleh rasa, Alhamdulillah akhirnya gaji aku ni lega sikit lah naik. Masa itu ada GST ke tak ada GST ke? Tak ada lah orang marah sangat. Kerana kalau harga barang naik, ya lah harga barang naik lah. Takkan orang tak naik. Yang punya harga mampu lah. Tak naik harga je lah. Harga barang naik. Masalahnya di bawah Najib bin Rusmah ni dah harga barang naik gaji makin kurang makin kurang itu yang susahnya kalau ada undang-undang memastikan kerajaan letak tumpuan utama negara ialah memastikan gaji rakyat kita yang rendah yang bawah ni dinaikkan mengikut proses undang-undang secara wajib selama setiap tahun dalam tempoh 5 tahun barulah dia naik tinggi sikit ha, masa tu barulah boleh bernafas lega sikit tak yang ini rakyat Malaysia saya memang simpati. Saya pergi mana-mana orang duk tanya, macam mana nak naik gaji ni? YB ni berbohong lah. Naik gaji ni bukan kerja kerajaan. Naik gaji ni kan swasta. Ini yang jahatnya toke okay, China lah. Uncle, you jahat betul lah. You DAP, you kawan kasih mau mati Melayu punya, you tak nak kasih dia naik gaji. Ha, ini orang menolong kata lah. Sebenarnya dia kata, rakyat Malaysia ni Melayu ni tak naik gaji sebab Cina ni memang jahat. Dia berpakat dengan Lim Guan Eng. Nak kasih orang Melayu marah dengan UMNO, dia kata kita jangan bagi orang Melayu naik gaji. Biar dia marah. Oh dia marah, dia undi DAP lah dia kata. Celaka bangang tu Gaji tak? Oleh kerana Malaysia ni, UMNO Barisan Nasional tak pernah terfikir sekali pun nak buat undang-undang mengenai gaji. Maka betul lah, tokek kau suka bapak dia lah. Bapak, dia nak apa? dekat dia, dia kata aku nak. Lah aku nak bayar ke? Bukan saja tokek Cina ke tokek Melayu kat Malaysia. Nuh yang lagi teruk nu syarikat antarabangsa yang masuk lagi teruk. Eh, kalau dia orang dia, Mak Saleh mari, dia buat kerja biasa macam kita tak? Gaji dia 10 kali ganda lagi banyak daripada kita. Kita buat kerja lagi banyak daripada dia, lagi cedek daripada dia, gaji kita ciput je. Ada kerajaan kata apa, apa Tak boleh. Sebab kita tak, tak ada undang-undang nak -undang, kan Sebab itu, kena ada undang-undang yang mewajibkan kenaikan gaji secara undang-undang kamu tak naikkan gaji kamu melanggar undang-undang boleh didenda ataupun boleh masuk penjara Ha, kalau dah buat macam itu Barulah perniagaan Dia kira, dia tengok semua Maka dia terpaksa patuh kepada undang-undang Maka dengan itu Kalau pekerja itu betul-betul buat kerja dia Cukup jam, dia tak langgar apa-apa Maka dia dapat kenaikan gaji tiap-tiap tahun Secara otomatik dan wajib Tanpa perlu cium tangan Sekarang ni Kalau tengok kaki tangan kerajaan ni tak Saya kesian tengok Dia nak minta gaji tu nak minta naik gaji memang sumpah tak dapat lah. Dia nak minta bonus je pun. Sikit je. Lah. Ini yang yang jadi QPEX ni pun. Dia punya sumbah. Sembah kepada Najib ni berguling-guling ke bawah ni. Ampun tuanku. Aha. Minta dua bulan. Bagilah dua bulan. Najib tengok je. Setengah bulan je lah. Oh terima kasih. Terima kasih. Pekerja tak payahlah nak mengemis, nak mengayu. Itu Sedara-sedari dah buat hak, sedara-sedari dah bagi tanggungjawab, dah cukup jam, dah cukup amanah. Amanah kerajaan sebagai majikan, amanah swasta sebagai majikan, bayar gaji yang ikut kepada kerja yang sedara-sedari buat. Kalau ada undang-undang, dia tak boleh lari. Sebab itu, nak menaikkan gaji ini, dia memerlukan undang-undang. Dia tak boleh serah kepada ah, pandai-pandai kamu lah. Aku nak fikir pasal cincin pemata rambut besar aku je. Yang ini aku tak nak tengok. Mana boleh macam itu? Sebab itu orang selalu tanya tak kalau pergi Johor. Saya, ya kadang-kadang saya kalau nak pergi mana-mana dengan keluarga. Kadang-kadang susah. Kalau kat Malaysia si sedap lagi, saya bawa isteri dan anak, kononnya nak pergi cuti satu hari, dua hari tak. Sampai dekat situ, kantoi dengan orang PKR kat situ. Oh, sudah. Dia, dia, angkut aku, tinggal bini aku, kena pergi ceramah. Marahlah bini saya tak. Jadi saya kadang-kadang, kebelakangan ini, kalau saya nak pergi satu, dua hari dengan keluarga, dengan isteri dengan anak, saya pergi Singapura, kononnya. Tak ada lah orang nak tarik saya ceramah kat Singapura. Mana, -mana boleh tak? Hmm, tak jadi sekarang. Saya ingat ke tak ada orang kacau saya kat Singapura. Sama je pak cik. Saya pergi kat Singapura duduk Allah orang minta ambil gambar semua, pergi zoo pun orang ambil gambar. Saya kata kenapa ni? Bini saya kata memanglah yang kerja kat Singapura ni semua orang Johor. Muka pergi Singapura semua orang Johor, dekat kedai ke dekat semua ada 500,000 orang. Orang kita dekat Singapura. Lagi ramai daripada dekat Pematang Pau ni. Orang kita, budak kita kan pagi-pagi Kalau duduk kat Johor Bahru kan Macam ni tengok lah Dia beratur panjang ni, panjang ni Jam dia teruk lagi Daripada jambatan Pulau Pinang tu nak masuk Singapura Sebab apa dia kerja kat sana Dia kerja apa, dia kerja McDonald's lah. Dia kerja 7-Eleven lah. Tapi gaji dekat sana lebih baik Wang dia lebih baik Lebih berbaloi kerja dekat sana Daripada kerja jadi dari bos kat sini Sebab itu kalau di Singapura lah, lah kerja sebagai pemandu teksi ni bila bersara dia boleh ada satu rumah flat yang baik di Singapura dia juga ni Melayu bukan Cina ni Melayu ni kan boleh tanya Datuk Saifuddin pergi mana dah Datuk Saifuddin dia ada lagi keluarga dia yang dekat Singapura oh betul dia boleh ada bila dia bersara satu kediaman yang selesa di Singapura dan dia beli banglo di Johor Bahru sebagai rumah bercuti orang bawa teksi macam sebab apa? Di Singapura, kerajaan dia ada undang-undang yang menetapkan kenaikan gaji itu wajib kepada semua. Kerajaan tetapkan. Jadi kamu dek ebat teksi pun, kalau kamu buat teksi dengan baik, kerja baik, maka naik gaji lah. Sebabnya kerajaan Singapura tahu, kalau tak tetapkan macam itu, gaji ni ikut suka orang, dia tak naik. Ah ha, masa ni lah orang amnon mula terlopong dah tengok eh mana boleh ni ni nak Cina nak ikut Cina ni. Dak. Beza dia negara macam kita ni dia tengok kepada pekerja-pekerja rakyat ni sebagai hamba. Nilai rakyat kita kepada ni penguasa yang kat atas 45 ekor ni Nilai rakyat ni ada dua tiga je Satu, nilai rakyat untuk undi dia bagi dia menang Untuk dia kawal duit lagi Itu je Sebab itu lima tahun sekali dia mula sapu sampah Kalau tiba-tiba tengok menteri besar naik lori sampah Ah, oh, pilihan raya dah dekat lah Kalau tiba-tiba tengok Apa nama ni? Ni, menteri besar, Tok Nan Tiba-tiba dia naik basikal pula dah Dah lah tu naik basikal rosak jalan Outriders semua tu tunggu dengan ambulans semua ni Oh, pilihan raya dah tu sebab dia tengok pada rakyat ni, nilai rakyat di mata dia ni lima tahun sekali untuk jadi kuli pangkah dia, je, untuk dia jadi raja. Itu satu. Apa lagi nilai rakyat kita? Dia nampak rakyat ni hanya untuk kutip cukai je. Ah ha, kamu buat duit sikit kan pak, aku nak. Dia kutip cukai. Je. Dulu cukai itu, cukai ini, cukai tanah, cukai longkang, cukai ini, kalau kat KL lagi teruk, cukai tol. Semua cukai. Lah ni GST pula Lepas ni naik lagi Lepas ni tak cukup duit Kalau Najib menang lagi Nak bayar jet tak jetnya Nak bayar hutangnya Saya tak tahu cukai apa lagi lah Pandai-pandai dia buat Dulu dekat Rusia eh, Dekat Rusia 600 tahun dulu Ada cukai janggut ha, Ada cukai janggut eh. Jadi jangan terkejut Lepas sini Najib dapat idea ha, Kita buat cukai janggut pula Habislah orang pas Kamu bayar cukai paling banyak lepas tu. Saya kugawajalah lah, lah. Itu yang kedua dia nampak yang tuan, dia nampak rakyat ni untuk kutip cukai. Yang ketiga apa dia dia nampak rakyat? Dia nampak rakyat ini tak lebih lebih kurang sebagai hamba. Dia nampak sebagai hamba. Dia suruh macam tu macam tu, suruh macam ni macam ni. Tak boleh macam itu, eh. Dia hamba bila dia tengok rakyat ni sebagai hamba, dia tidak timbul rasa perlu berlaku adil dan berkongsi adil dengan rakyat. Kenapa kita dalam keadaan sekarang yang rakyat kita gaji tak naik, tak ada undang-undang? Kerana kita ada pemerintah yang tak pernah tengok rakyat kita ni sebagai rakan kongsi dalam negara ini. Dia tengok rakyat ni sebagai kuli, sebagai hamba. Ha, kalau hamba, dah kamu hamba. Kamu memang hamba buat kerja, memang aku dapat untung pun. Zaman-zaman Tok kaduk dulu lah. Negara lain tak macam tu negara lain dia tengok setiap rakyat kamu miskin ke kamu kaya ke tak kamu macam mana kamu ni rakan kongsi kita rakan kongsi buat kerja dapat duit aku sikit engkau sikit syarikat sikit kongsi tiga sebab tu negara lain boleh saja hidup aman pekerja boleh tukang kutip sampah tapi boleh ada rumah baik boleh anak baik boleh bercuti luar negara saya duduk UK dulu Memanglah saya accountant celaka betul. Yang cleaner ni dia boleh pergi bercuti luar negara. Aku tak boleh pun. Sebab apa? Sebab dia mungkin tukang kutip sampah. Tapi dia ada maruah sama macam kita rakyat. Manusia dan dia juga adalah rakan kongsi dalam negara. Sama macam kita. Cuma dia kerja rendah sikit maka gaji dia rendah lah. Tak sama macam gaji kita lah. Tak. Tapi dia tetap berhak dapat keuntungan dan juga Nilai yang dia buat itu sama macam orang lain. Yang padan dengan kerja dia lah. Jadi kalau kerajaan pandang rakyat ini sebagai rakan kongsi. Maka kerajaan tahu bahawa rakan kongsi mesti dilindungi supaya dia dapat hak dan peratusan keuntungan yang sama dengan orang lain. Kalau dalam kerajaan, kita ada tiga rakan kongsi dalam negara ini. Kita ada kerajaan, kita ada majikan, kita ada rakyat yang bekerja. Sebab itu, cara nak menaikkan gaji secara tersusun tiap-tiap tahun supaya kalau kerja jadi driver teksi pun, tak ada lah driver teksi kena pinjam dengan Alung macam sekarang. Adakah driver teksi sampai kena pinjam dengan Alung? Saya antara yang paling banyak datang jumpa saya tu dekat Kuala Lumpur, kat Pandan tu, memang driver teksi. Mana tak dia datang jumpa dan minta bantuannya? Sebabnya dia kena bayar kepada Nuh yang ke atas syarikat yang dapat permit tu dia kena bayar tiap-tiap hari. Kalau dia tak bayar, taksi dia kena tarik. Taksi dia kena tarik, dia tak boleh makan. Eh dia kena bayar juga yang dia berhutang tu. Maka dia berhutang along untuk bayar along sekol lagi. Along sekol lagi tu bayar menteri. Sebab itu tak boleh. Kita kena anggap rakyat kita sebagai rakan kongsi. Cara dia kita akan tubuhkan Suruhanjaya rundingan gaji negara. Cara dia macam ni, Pak Cik. Benda ni dah buat kat negara lain. Malaysia je tak buat. Singapura macam ni, Eropah semua macam ni. Saya ni tak ada lah mari kat sini membebel macam ni sebab saya semalam termimpi macam nak buat. Benda ni dah dibuat di negara lain berpuluh-puluh tahun. Kita je tak buat. Tu Syatiri duk angguk-angguk tu. Dia ahli MTUC, AJK MTUC. Dia tahulah. Daripada dulu kesatuan sekerja minta mesti ada perkongsian adil antara kerajaan antara majikan antara pekerja cara dia buat undang-undang tubuh suruhan jaya rundingan gaji tiap-tiap tahun wakil kerajaan wakil majikan wakil pekerja kamu masuk kamu runding pekerja kata tahun ini kami buat kerja banyak untung banyak kami tahu syarikat semua ni bilion-bilion bilion untungnya tu pekerja kata, nah Najib dah lah tu dia bilion. Kamu juga kutip bilion GST daripada kami. Oleh kerana kami kerja banyak produktiviti naik 4%, kamu untung sekian-sekian, ekonomi naik sekian-sekian. Wajar dan adil lah bahagian yang adil kepada pekerja ialah naik 4% semua pekerja negara ini. Tak ada, no? Kalau kerajaan naik, oh swasta pandai-pandai kamu lah. Tak ada. Ataupun oh orang minyak naik 10% Orang kerja ladang, padan muka kamu Tak ada macam tu Naik 4% semua dapat Kalau minyak untung dia lebih banyak Maka sektor minyak kata sebab untung kita banyak lagi Kita tambah lagi 2% Tapi paling kurang semua kena naik 4% Alhamdulillah naik tak? Tahun depan dia masuk lagi dia runding. Ah, masa tu majikan kata, ah, tak baik sikit dah. You know, Bisnes seruk lah. Ni Donald Trump duk buat hal ni semua. Pumpang-pumpang-pumpang. Pumpang, Maka majikan, pekerja, kerajaan bersetuju. Betul lah. Tahun ini kalau nak minta 4% macam tahun lepas, tak adil lah. Akan ada syarikat yang gulung tikar. Kalau dia gulung tikar, pekerja juga kena. Sebab kena buang kerja. Kalau pekerja kena buang kerja syarikat golong tika Kerajaan juga kena sebab tak boleh kutip cukai dan lain-lain Jadi kerajaan, pekerja, majikan setuju tahun ini Minta maaf lah, no, kita kena kurang sikit, kita bagi 3% Tak apalah Wakil pekerja pergi keluar dia beritahu orang, dok marah-marah dia kata Tak apalah, kita kena bertimbang rasa Tahun depan kalau elok kita naik lah lagi, minta lah lagi Dah kami gunding banyak tu kamu tak setuju, kau pergi sendirilah. Ha, dia pun tak apalah naiklah 3% lah. Tahun ketiga contohnya, masa tu ekonomi dah gawat dah, ha, sudah. Dunia gawat, ekonomi gawat. Memang betul ada syarikat yang bungkus. Syarikat pun semua orang tahu susah masuk bilik rundingan tahun ketiga. Syarikat kata aku surrender, tak boleh lah. Memang tak boleh. Kalau nak naik gaji juga, memang kita orang memang tak padan lah. Teruk ni, Pekerja pula kata, tapi tak andillah, dah lah teruk sekarang ni, gawat semua dah, ada orang kena buang kerja, tak untung. Kamu tak bagi kenaikan gaji lagi, patutnya masa gawat ni lah, bagi sikit, kami sikit, kena dapat sikit. Sebab gawat tak gawat, kami nak hidup juga, kami kerja juga. Masa tu kerajaan kata, syarikat nak bagi, payah. Pekerja memang betul lah, dia kena dapat juga, sikit pun dia kena naik. Tapi tak apa sebab nun tahun pertama, tahun kedua masa syarikat untung dok buat duit, pekerja ni dok dapat naik gaji, kerajaan dok kutip cukai daripada syarikat pun kutip, daripada pekerja pun kutip, daripada GST kutip. Kami dah simpan duit awal-awal untuk bencana-bencana macam ini. Nah, kami dah simpan banyak ni, kami dah rasa dah akan jadi macam ini, maka tahun ini tak buat. Saya dah kira kita boleh juga walaupun gawat syarikat semua tak ada uang ni, kita boleh naikkan gaji semua pekerja cuma 2% je lah. Tapi tak apa, kerajaan bayar. Nah, ambil duit ini, tolong bayar. Sebab itu negara lain, macam mana pun pakcik, dia kaya ke, Bagus ke? Dia naik tiap-tiap tahun. Naik 5%, 10%, turun 3%. Tapi dia naik. Bila dia naik selama 30 tahun, kerana kenaikan gaji itu diwajibkan oleh undang-undang, patuh kepada kadar yang ditetapkan dan dipersetujui bersama secara muasyawarah antara kerajaan, majikan dengan pekerja. Sebab itu selepas 30 tahun, no, pemandu teksi di Singapura, gaji dia lebih kurang 7 ribu sebulan banding dengan orang kita 500 ringgit kena pinjam dengan Alung. Sedangkan 30 tahun lalu, 40 dah lah, 1972 dulu, gaji di antara orang Singapura dengan orang Melaya, Malaysia, Tanah Melayu masa tu, lebih kurang sama. Jadi lah ni dah panas sangat dah ni, nanti ada orang pengsan. Saya pun sebenarnya masih lagi mamai. Jadi saya Datang sini cerita yang pasal skandal semua tu sebenarnya saya tak cerita dekat Pematang Pau sebab orang Pematang Pau ni orang yang istimewa. Skandal tak skandal, saudara-saudari dah lama tahu dengan akal dan juga dengan hati. Yes, uncle, thank you. Saudara-saudari tahu yang mana yang baik dan yang buruk. Kalau dalam tahun 2004 pada zaman segelap-gelapnya kepada keadilan dan pembangkang Sedara-sedara ini kukuh tetap sokong kawan dan keadilan. Saya rasa sedara-sedara pilih bukan soal skandal, bukan soal apa. Sedara-sedara pilih berdasarkan mana yang betul, yang salah. Saya tak bimbang yang itu. Cuma saya tumpu satu jam tadi untuk bagi berita gembira gambaran di sini. Yang sedara-sedara berkorban 19-20 tahun itu, bila menang, kesannya itu cukup besar bukan sahaja kepada orang permatang pauh tetapi juga kepada rakyat Malaysia seluruh negara ini. Jadi, insyaAllah berdoa. Saya mula dalam parti ini di luar negara. Oleh kerana saya bekerja di luar negara, masa Datuk Seri Anwar kena pecat. Eh? Maka tugas yang diberikan kepada saya, ialah di dalam Free Anwar Campaign. Raja Petra dekat Malaysia dululah masa tu dia. Dr. Rahim Gauss, orang Penang lah orang sini dah Dekat Australia, saya dekat UK. Penglibatan saya yang pertama bukan sebab politik. Dia sebab Anwar Ibrahim kena aniaya. Dan sebab itu kita nak bebaskan dia lah. Dulu kita kempen. Kempen macam-macam. Sebab kita kena ingatkan rakyat dan juga ingatkan dunia tentang Anwar yang terpenjara dekat dalam. Saya beritahu Datuk Seri Anwar, keadaan dah berubah 20 tahun sekarang. Anwar Ibrahim tidak akan dibebaskan oleh mana-mana kempen, oleh mana-mana pemimpin. Bukan Najib yang akan bebaskan Anwar. Bukan ada hakim yang akan bebaskan Anwar. Dia masuk penjara sebab rakyat. Maka rakyat yang akan bebaskan Anwar Ibrahim. insya Allah. Jadi sama macam saudara-saudari bersama-sama. 19 tahun, saya dok pergi daripada sejak masuk kampung semua ni dah 14 minggu dan kalau pilihan raya tahun depan maksudnya saya saya tak tahu 100 minggu kot. Saya dok naik trak ni masuk kampung. Saya nak kongsi berita baik dan gembira dengan sahabat-sahabat di Permatang Pauh. Saya rasa benda yang sama pun sekarang ini dirasakan di tempat-tempat lain. Saya rasa kita akan menang dalam pilihan raya kali ini dan yang akan bebaskan Anwar Ibrahim bukan orang politik, bukan hakim, bukan apa. Rakyat yang susah macam saudara-saudari ini akan bebaskan Anwar Ibrahim. Insya-Allah. Jadi dah panah dah, saya pun nak pergi minum. Saya tak minum apa lagi pagi ni. Jadi, terima kasih banyak-banyak. Kerja baik-baik. Orang nak kata apa, nak ugut apa, jadi apa, ribut ke apa, tak apalah. Ini kan matang pau. Jadi, apa pun tak apalah. Saudara-saudari telah buktikan dan akan terus setia dengan Anwar Ibrahim dan Wan Azizah. Boleh ke tidak? Boleh tak? InsyaAllah kita jumpa lagi. Saya giliran utara ni minggu kelima daripada sekarang. Kalau ada masa saya singgah. Kalau saya tak singgah tu maksudnya ada kursi lain yang kami perlu tolong. Tapi insyaAllah balik ke Kuala Lumpur tu kalau ada 10 minit. Kalau tak pun saya berhenti beli jeruk Pak Ali kat situ tu. Kalau jumpa insyaAllah jangan bimbang. Kalau pilihan raya panggil bulan depan, bulan depan kita menang insyaAllah. Kalau enam bulan lagi, enam bulan kita menang. Tak payah bimbang, tak payah nak ragu-ragu, tak payah nak panik. Sedara-sedari tak panik pun 19 tahun, tunggu je. InsyaAllah sekarang ini, tak lama dah selesai. Maka lepas ini kita boleh tengok Malaysia yang lebih baik. Jadi saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Hutang budi kami kepada pakcik-makcik adik kakak di Pematang Pau. Terima kasih banyak-banyak doa banyak-banyak insyaallah kita akan ada kajian baru ha, ada kajian baru Anwar biar dia sibuk benda lain ha, orang patang pau saya masa itu saya ada satu benda aja saya nak jaga bekas perdana menteri ha, saya terbalik masa orang duk ikut perdana menteri saya duk ikut orang yang dalam penjara lah ni Datuk Seri Anwar jadi perdana menteri saya nak ikut orang lain yang bekas perdana menteri kalau Datuk Seri bebas kita menang, saya minta satu benda aja jangan kacau saya aja. Saya nak jadi kawan baik Rosmah dengan Najib. Menang je kita, saya bawa lori ni, saya duduk depan rumah dia. Saya duduk tunggu pintu dia. Saya kata Datuk Seri Najib, Kak Mah, ha, bukan Kak Wan dah sekarang, Kak Mah dah tu. Jangan bimbang, orang Malaysia ni tak jahat, dia tak pukul je lah. Jangan takut keluar, bab keluar. Saya bawa, saya akan lindungi. Kalau orang nak pukul, dia tengok ni, trak ni dia tengok muka saya, dia tak pukul kot. Kita bawa dia, jaga dia, tak baik, tak boleh lah. Kita kena jaga dia, dia bekas Perdana Menteri. Kita akan bawa dia, tempatkan dia, jaga dia, bagi dia makan baik, semua-semua kita tanggung. Kita bagi dia bercuti, tempat paling selamat dekat hotel Sungai Buloh. Kita bawa dia. Ha, masa tu, dia pilih lah dia nak duduk tempat Anwar dulu ke. Dia nak duduk kat mana ikut suka dia lah tak. Tapi insyaAllah menang saja. Lepas tu kita lupa semua ni GST habis. Kita akan ramai-ramai ratus-ratus ribu rakyat Malaysia kita datang ke Permatang Pauh untuk ucapkan terima kasih dari seluruh rakyat Malaysia kepada Permatang Pauh. Terima kasih. Saya nak jemput semua pakcik-makcik kita nak bagi cendera hati hantar kepada datuk sri anwar ibrahim dalam penjara supaya datuk sri anwar ibrahim tahu dia duduk dalam penjara pun sakit pun belangor sikit pun orang permatang pauh tetap ingat dia dan akan kekal dengan dia sampai bila-bila jom main duduk depan semua ni duduk kata serak ambil gambar kita akan hantar kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim selepas ini dia akan turunkan benda ni yang lain boleh naik ke atas saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh reformasi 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 terima kasih Sekali lagi tuan-tuan terima kasih pihak majlis ucapkan kepada YB Rafizi Ramli di atas ucapan uh, ceramah yang disampaikan kepada kita. Terima kasih saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang berada di sini daripada sejak awal pagi tadi menunggu ke sampai tahap masa ini tengah hari berpanas sama-sama untuk kita mendengar. Sekali lagi saya jemput semua uh, tuan-tuan puan-puan untuk rapat dengan trak untuk kita bergambar uh, bersama YB Rafizi. Sebelum tu Ceramah Pakatan Harapan Selamatkan Malaysia bersama YB Nizam, Syarif Omar, YB Azman, Adul Lunas pada 30 hari bulan 9, 9 malam di pejabat PKR Permatang Pasir. Pimpinan aa, dijemput pimpinan untuk naik atas pentas. Aa, minta aa, pimpinan, pimpinan utama naik atas pentas untuk kita bergambar ramai-ramai. Yang lain uh, kita boleh duduk depan ni. Uh. Okay, kita minta yang yang ada di pokok sana. Uh, mari kita bergambar ramai-ramai. Dan kita akan hantar gambar ni kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim yang ada dalam penjara. Okey, rekan-rekan. Okay, panas, panas. Okey, kita laungkan reformasi. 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 Hidup hidup. Hidup rakyat. Bebas bebas. Bebas bebas. Bebas Anwar. Bebas.